Bismillahirrahmanirrahim Doa Bismillahirrahmanirrahim Segala puji bagi Allah dibuka majlis Dewan Rakyat Dengan menyebut nama Allah yang maha pemurah Yang maha pengasih Kepadanya terpulang segala puji-pujian kepada Rasul-Rasulnya Salawat salam kehormatan Kepada sekalian orang yang taatkan Allah Ya Allah yang bersifat maha hikmat Limpah keadilan yang menanggungkan kewajipan ke atas pemerintah Dan ahli majlis pemasyaratan bagi mentadbir muslihat masyarakat pergaulan mudah-mudahan sentosa aman makmur limpah kebahagiaan meliputi sekalian penduduk negara Malaysia ya Allah kami sekalian hamba-Mu yang diperkenan menjadi ahli dewan rakyat menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan yang terutama bagi negara Malaysia bagi rakyatnya sekalian ya Allah berkatMu ke atas kami berhimpun di pohon anugerahkan taufikMu hidayahMu dipohon menyuluh memandukan pada ketika kami berunding menimbang bertukar fikiran pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta keamanahan menjunjung perintah dan kebesaran Allah mudah-mudahan berlebih-lebih keamanan kemakmuran dan kesejahteraan bagi negara Malaysia serta penduduknya sekalian ya Allah dipohonkan doa kami diperkenan amin ya tuhan seru alam sekalian Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Yang berhormat Datuk Haji Abdul Rahman bin Haji Muhammad Lipis. Yang berhormat Tan Sri yang dipertua, saya mohon kemuka soalan satu. Selamat pagi Tan Sri yang dipertua. Untuk menjawab soalan yang nomor satu ini, Kementerian amat komited dalam membangunkan kawasan luar bandar dengan meningkatkan infrastruktur dan kemudahan asasnya melalui peruntukan yang besar yang pada tahun 2011, tahun 2012, 2013 dan 2014 iaitu sebanyak ringgit Malaysia 23.9 bilion untuk menambah liputan bekalan air, bekalan elektrik, jalan luar bandar dan jalan penghubungan desa. Langkah ini bertujuan meningkatkan kualiti kehidupan masyarakatnya serta menyediakan keperluan asas bagi merangsang uh, aktiviti ekonomi. Di samping itu, Kementerian juga giat melaksanakan program pembangunan modal insan. Pembangunan usahawan dan pembangunan ekonomi melalui aktiviti-aktiviti di bawah NKRA, RISDA, FELCRA dan agensi pembangunan wilayah seperti Kejora, KEDA, Ketengah dan Keseda bertujuan mewujudkan generasi luar bandar yang dapat memacu pembangunan di kawasan masing-masing. Selain daripada itu, usaha membangunkan luar bandar juga direalisasikan melalui pelaksanaan beberapa inisiatif baru seperti program Desa Lestari bertujuan membangun dan memajukan kampung-kampung melalui gerakan koperasi untuk mencuburi peluang-peluang pekerjaan baru dalam mana-mana sektor bersesuaian seperti pertanian, peladangan, pelancongan serta industri kecil sederhana. Tuan Seri Yang Dipertua, Kementerian juga berusaha menggerakkan belia di luar bandar dengan melaksanakan program Rural Business Challenge iaitu program bagi mencari dan memberi peluang kepada golongan belia untuk merealisasikan idea-idea bernas dan menterjemahkannya kepada suatu perniagaan yang berdaya maju. Usaha-usaha yang sedang dan akan dijalankan oleh belia-belia terpilih ini diharapkan dapat menarik lebih ramai lagi penyertaan belia-belia bagi merancakkan kegiatan ekonomi setempat dan membuka mata pihak swasta untuk melabur di kawasan luar bandar seterusnya, kementerian juga uh, telah mewujudkan pusat transformasi luar bandar RTC ya, berserta dengan mini RTC bagi menyediakan kemudahan dari aspek kemudahan pembiayaan kewangan, ruang niaga dan bantuan khidmat nasihat daripada pelbagai agensi kerajaan selain daripada itu RTC ini juga akan berfungsi sebagai pusat integrasi perkhidmatan bagi membolehkan setiap lapisan masyarakat di luar bandar mendapat pelbagai perkhidmatan seperti mana yang dinikmati oleh masyarakat di bandar. Sekian terima kasih. Peace. Yang berhormat yang betul, saya mohon kemuka soalan tambahan. Pada masa ini kita dapati jurang pembangunan antara kawasan luar bandar dan bandar masih lagi amat ketara sebenarnya. Kalau kita dapati bekalan air bersih, bekalan elektrik masih terdapat di beberapa kampung yang masih tidak dapat menikmati apa yang saya nyatakan sebentar tadi. Dan ini salah satu punca kenapa penghijrahan anak-anak muda ke bandar kerana untuk mencari sumber ekonomi. Itu salah satu punca yang mana kampung-kampung yang masih ketinggalan Dari segi infrastruktur, jalan, raya Jalan-jalan ke kebun-kebun Umpamanya Dalam bajet kita Baru-baru ini 2014 uh, Program untuk Untuk membaik pulih Dan menaik taraf jalan sebanyak 980 juta Dan uh, 500, 4, 450 juta Adalah air luar bandar Dan elektrik 800 65 juta Saya mendapati uh, Mungkin masih kekurangan Kalau dibandingkan dengan pembangunan-pembangunan yang masih Belum dinikmati Jadi soalan saya Apakah setakat ini Keberkesanan Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Bagi pembangunan luar bandar Majlis Pembangunan Luar Bandar yang dikenakan pada tahun lepas Dan ini mungkin dapat membantu kita menaikkan taraf yang masih lagi nampak jauh ketinggalan sebenarnya kalau kalau air bersih yang sangat diperlukan masih kita tak dapat bekalkan dengan baik sudah pastilah perkara-perkara uh, ini menyebabkan uh, anak muda sendiri anak muda sendiri akan berhijrah ke bandar maksud saya selain daripada itu apakah pembangunan-pembangunan uh, ekonomi di kampung-kampung yang terpencil khususnya yang tidak tidak berapa ada pendapatan seperti kalau baru-baru ini Datuk Seri Najib lancarkan uh, projek Rimbun dan Kasih di situ ditempatkan uh, ditempatkan peserta dan di situ juga mereka akan boleh mendapat sumber bagi ekonomi mereka sendiri Ya uh, Tuan Seri Dr. Petua saya menjawab dari uh, soalan yang yang belakang dulu Ya, ya untuk uh, kita memperhebatkan lagi ataupun menarik minat Uh, supaya kawasan di luar bandar dapat kita bangunkan uh, dengan uh, lebih lagi daripada uh, tahap yang ada sekarang. Um, KKW ni memang banyak program, mempunyai banyak program, pelbagai program. <coughs> Seperti telah saya sebutkan tadi, RTC Rural Transformation Center itu adalah satu-satu je daripada yang ada pada KKW program ini. Um, Biasa saya menjawab saya tulis untuk yang lebih detail lagi kepada yang berhormat. Akan tetapi pada RTC ini dia terdapat lapan inisiatif di bawah RTC ini. Jadi dia kita memberi peluang latihan latihan kemahiran supaya mereka lebih mahir. Jadi ada juga ditubuhkan kios informasi satu Malaysia sebab adalah begitu penting sekali untuk seseorang itu mendapat informasi ataupun maklumat. Jadi apa-apa nak dicuburi mereka ataupun dibangunkan di kawasan luar bandar pastinya ada maklumat yang tepat. Dan uh, kita juga berharapkan uh, kegiatan pertanian bernilai tinggi. Jadi uh, pemprosesan produk agro makanan juga kita harapkan uh, diadakan di luar bandar. Sebab itu kita ada satu program KUD ya eh? karnival usahawan desa di mana um, selepas uh, beberapa yang telah terpilih untuk uh, dibantu dengan dan dibiayai dengan kewangan mereka ini um, seperti mana uh, telah kita uh, saksikan selama sejak kita uh, mulakan KUD ini 2009 2010 dan 2011 uh, nampaknya agak pembangunan uh, dikata yang agak baik sebab mereka di luar bandar dapat mengemukakan produk-produk baru yang mulanya menjadi industri kecil juga jadi pengurusan rantaian bekalan hasil pendapatan marketing ini penting juga sebab itu kita nak fokus juga kepada pengurusan rantaian bekalan hasil pertanian bekalan dan market dia jadi kita juga pelawak universiti untuk bekerjasama sebab uh, kita nampak um, mereka di peringkat universiti ini boleh membantu uh, golongan belia uh, di universiti uh, dengan ada mereka yang lebih uh, sudah pandai dan juga ada idea-idea yang yang uh, diharapkan kita untuk kita diserapkan dan uh, diwujudkan di peringkat luar bandar. Uh, juga perkhidmatan kesihatan satu Malaysia sebab kesihatan ini begitu penting adalah terlalu penting semua kita tahu kemudahan pembiayaan pembiayaan kewangan ini juga kita adakan di RTC RTC ini dia dekat dengan kawasan-kawasan yang terpencil di pedalaman ini adalah lapan inisiatif yang telah saya sebut tadi dalam di bawah RTC ini kalau RTC ini berjaya maka saya berpendapat bahawa kita sudah berjaya lah dan dalam langkah-langkah Kita nak aa, seperti mana Yang disarankan oleh Yang Berhormat Lipis tadi Kita nak merapat ke jurang aa, Pembangunan di bandar Dan aa, di luar bandar Untuk menjawab aa, soalan yang aa, Pertama tadi um, Lebih kepada um, Saya mendengar Lebih kepada um, Pendapat Yang Berhormat tu tadi Iaitu Yang saya alu-alukan Supaya Yang Berhormat-Yang Berhormat, yang Berhormat Uh, di dua-dua pihak dewan ini membantu KKLW supaya apa kita pohon dalam bajet ini uh, kepada uh, Kementerian Keuangan ataupun Economic Planning Unit biarlah kita dibagikan uh, pertukaran yang secukupnya sebab uh, jelas tadi ya kita merasai kita melihat saya uh, mewakili kawasan tepicha di luar bandar di pedalaman Sarawak uh, kawasan saya sendiri pun saya merasakan agak belum lagi lengkap walaupun sudah ada banyak pembangunan. Bukan tidak ada. Di mana-mana dalam menanggungkan kerajaan berasal nasional, semuanya sudah merasai uh, pembangunan uh, infrastruktur. Tetapi kita boleh setuju belum lengkap lagi. Jadi uh, ya, sekarang KKW, apa kita boleh buat dalam tahun 2014 ini untuk kita lebih dapat uh, memberi uh, peluang untuk pembangunan infrastruktur kepada semua kawasan, kita berharap sangatlah berapa peruntukan yang akan diagihkan ataupun diluluskan kepada KKW daripada Menteri Kewangan nanti. Sekian terima kasih Terima kasih kepada Yang Dipertua antara perkara yang pada pengamatan saya yang menjadi penghalang kepada untuk kita nak menjadi sebuah negara maju pada 2020 nanti ialah soal berlakunya di peringkat bawah sana soal diskriminasi terutama kerana perbezaan parti politik. Jadi pengalaman saya sendiri apabila ada dari kalangan ketua kampung mereka ini apabila ada dari kalangan orang kampung pergi minta bantuan sebagainya dia kata tolong pergi minta kepada yang berhormat PAS sedangkan kita bukan sebagai parti kerajaan itu satu persoalan saya adakah ini polisi kerajaan yang membuat satu polisi ialah berlakunya diskriminasi antara kerana mereka itu tidak menganggotai mana-mana parti ataupun menganggotai parti pembangkang mereka tidak mendapat projek. Yang kedua, saya nak mengesahkan daripada pihak menteri berkenaan satu laporan daripada satu portal 27 Oktober 2013 yang disebut oleh apa bagaimana ketua pengarah CEO kepada pinjaman Tabung Ekonomi Kumpulan Usaha Niaga Tekun. Dia menyebut, dia mengatakan bahawasanya tekun ini ditubuhkan untuk membantu ahli UMNO. Terutamanya kerana ia adalah merupakan idea yang datang daripada UMNO. Kalau inilah benar laporan seperti melaporkan oleh portal ini, pada saya amat saya kesal kerana ianya akan mendatangkan satu hambatan untuk kita nak mencapai sebuah negara maju pada tahun 2020 Penjelasan daripada pihak menteri Terima kasih uh, Yang Berhormat uh, Untuk menjawab uh, yang pertama tadi uh, Kerajaan tidak tidak perlu dan tidak pernah meriskriminasikan di mana-mana tempat uh, Kalau ada prioriti uh, adalah mengikut keperluan uh, Diberi prioriti di mana-mana tempat jadi uh, Barisan Nasional seperti telah saya sebut dalam ucapan uh, awal tadi uh, telah memberi pembangunan uh, ke seluruh negara kita. Cuma ada di sebuah-sebuah tem tempat mungkin merasakan uh, masih lagi ketinggalan ataupun belum lengkap lagi. Yang uh, satu lagi, tadi ialah <laughs> di mana uh, seseorang itu uh, di, katakan dinasihatkan oleh Uh, supaya berjumpa dengan Yang Berhormat Pas. Bagi saya itu tidak salah sebab Yang Berhormat tu dia wakil rakyat. Uh, wakil rakyat tu perlulah ah uh, mendahulukan rakyat bukan mendahulukan rakyat ni uh, cuma daripada Tak saya boleh bagi. Saya boleh bagi. Saya dari kampung saya kampung Ahno. Saya jawab. Kampung tema kampung Ahno. Yang Berhormat saya jawab. Memang saya bagi. Saya, saya jawablah. Jadi uh, tidak, tidak tidak salah. Sekian ini Malik Akamnor tidak, tidak salah, itu, tidak salah seseorang wakil rakyat. Yang Berhormat. Tidak salah seseorang wakil rakyat tu mendengar apa yang ritihah daripada rakyat. Dan kalaulah wakil rakyat tu tak perlu jadi anggota kerajaan ataupun sebagai dipilih sebagai wakil rakyat, perlulah cuba membantu. Tidak salah. Jadi uh, yang Berhormat, uh, tak perlu saya jawab ini untuk Yang Berhormat sendiri. Apakah yang Berhormat mengatakan, oh Wakil rakyat pemangkat tak perlu nak layan rakyat kah? Tak begitu Okey um, Jadi uh, Yang ketiga tu uh, Dalam portal Saya tak baca portal Jadi saya tak tak ada uh, Tak tahu mengenal Apa dia dalam portal itu Saya tidak menjawab Sekian terima kasih Terima Alim Bermat, Alim Bermat, sebelum saya panggil soalan kedua, saya suka mengingatkan. Alim yang Bermat dalam perbahasan nanti cuma ada 10 minit Jadi jangan membajarkan masa dengan cara-cara begini. Apabila hujah itu ada berbaur politik, maka reaksi dia politik. Kamu semua sedar bukan? Kalau sudah timbul politik tidak ada dia punya kesampaian dan kesimpulan. Bercerita pasal jurang pembangunan masuk pula segala apa benda. Yang berhormat Dr. Muhammad Hatta bin Muhammad Ramli Kuala Kerai. Ilakan politiking yang bermat Tumpukan kepada pembangunan Terima kasih uh, Tan Sri yang betul Ini tentang SPR ni Tentang election mestilah politik Tan Sri Soalan nombor dua Ya tapi jangan <coughs> terlalu politik Sila Menteri Yang berhormat Tan Sri yang dipetua Yang dikasihi Dan dan mempunyai kesabaran yang tinggi Kenapa? Untuk... Kenapa itu pun perlu digelak kah? sekali sekala mengasihi yang dipertua tak apalah uh, masih ceria, menteri ceria ceria sikit eh? hmm. untuk makluman Alian Ahmad sistem first past the post adalah relevan dan amat sesuai untuk dilaksanakan di Malaysia memandangkan Malaysia adalah negara yang berbilang kaum sejak merdeka dan tidak ada parti politik yang tidak mewakili mana-mana kaum Walaupun Barisan Nasional tidak mendapat dua per tiga kursi, tetapi Barisan Nasional mewakili berbilang kaum. Sistem yang diamalkan di Malaysia juga juga membolehkan antara lain kaum minoriti, orang asli, golongan profesional dan juga ahli perniagaan diwakili di Dewan Negara. Antara negara lain yang mengamalkan sistem first past the post ialah United Kingdom, India, Canada dan juga lain-lain lagi. Sistem dia ada mudah dipahami, lebih fokus yang mana pengundi dan wakil rakyat mempunyai hubungan yang rapat. Keakraban ini membolehkan hubungan baik terjalin di antara rakyat dan pemimpin. Melalui sistem first past the post ataupun simple majority ini, rakyat boleh tahu parti mana yang menang, siapa yang mewakili mereka di peringkat negeri dan persekutuan. Mereka boleh menggunakan khidmat wakil rakyat Wakil rakyat mereka walaupun bukan daripada parti yang merintah menjawab soalan tadi ya. Wakil rakyat adalah pegawai kebajikan nombor satu di negara ini dan kita tak perlu lagi mengadakan negara berkebajikan. Untuk maklumat yang berhormat, kerajaan belum bersedia menerima cadangan jatuh kuasa pilihan khas parlimen berhubung dengan penambahbaikan proses pilihan raya untuk melaksanakan sistem proportional representation bagi menggantikan sistem fast, first, uh, first past the post kerana sistem sedia ada masih relevan dan sesuai untuk diteruskan di Malaysia. Namun SPR sedang mengkaji kesesuaian pelaksanaan sistem tersebut sebelum keputusan muktamad diumumkan. Terima kasih Tan Sri yang dipertua yang sangat dikasihi. <tansuri> Bermurah hati semua pada pagi itu. <tansuri> masih teruskan dan terima kasih kepada Menteri atas jawapan yang mengatakan bahawa sistem first past post ini masih relevan uh, dalam beberapa siri pilihan raya sebelum yang terbaharu uh, kelihatannya pihak Barisan Nasional dan dulunya Perikatan memperolehi uh, undi uh, majority popular lebih 50% jadi mungkin itu boleh Mengata, boleh dikaitkan dengan uh, keadaan sistem yang sesuai itu first past the post tetapi selepas pilihan raya ke-13 kita dapati uh, undi popular telah diperoleh oleh pihak pembangkang namun di dewan ini kita uh, tidak mendapat kerusi yang mencukupi jadi akan menjadi suatu uh, ketika di mana uh, undi pihak yang kalah dari segi undi popular boleh mencapai 40% dan yang popular 60% tapi yang 60% masih belum boleh menjadi uh, kerajaan jadi tentulah pengalaman ini menunjukkan bahawa sistem uh, proportionate representation lebih sesuai dalam keadaan ini dan dalam jawatan kuasa pilihan khas parlimen yang dibentuk tahun uh, 2011 yang lalu uh, ianya terdiri daripada dua-dua belah pihak dalam Dewan ini. Majoritinya daripada pihak BN, minoritinya kita dan kita telah bersetuju bersama-sama. Cantik dah tu. Dan kita telah laporkan dalam laporan. Tetapi tidak sampai hari ini tidak ada maklumat mengenai uh, kajian ke ataupun uh, penelitian yang dibuat oleh mana-mana pihak. Perdana Menteri mengumumkan Jun yang lalu ada jatuh kuasa khas akan ditubuh untuk memantau SPR sampai hari ini pun tak ada lagi jadi uh, Tan Sri Pulusi, bagaimana kerajaan uh, cuba mengelak daripada keputusan parlimen ini sendiri daripada dilaksanakan, kalau bukan kerajaan nak melaksanakan apa yang dicadang oleh parlimen siapa lagi? Kasih. Tuan Seri yang dia betul kalau sekiranya kita nak buat apa pun kita kena ada sistem kita bersetuju dengan sistem selepas itu kita laksanakan sekarang ni kita buat sistem first past the post ataupun majority mudah itu sistem yang kita pakai tapi tak boleh bila kita pergi pilih raya kita tengok kita seronok lepas tu kita pun kata kita ubah ikut proportional representation dia tak boleh ubah macam tu sistem tu kena ubah dulu kalau kita ubah sistem sekarang ni jatuh kuasa Jatuh kuasa pembaikan Jatuh kuasa khas pembaikan Penambahbaikan pilihan raya Yang ditubuhkan Telah mencadangkan 22 perkara Kita dah laksanakan 8 Hal yang lain dalam kajian Tentang kesesuaian pelaksanaan sistem tersebut Jadi pada masa sekarang ni Ini sistem yang kita pakai Dalam UMNO apa berbohor ni Kalau nak kira undi majoriti naik Presiden yang nombor empat tu undi dia majoriti tetapi oleh kerana sistem kita ialah sistem uh, majoriti siapa yang mendapat uh, yang mendapat majoriti kerusi maka dia dia menjadi naik presiden ya nombor tiga dengan nombor, nombor empat tu undi majoriti nombor empat tapi nombor tiga jadi naik presiden sebab dia memiliki kerusi yang lebih undi nombor sepuluh MT dan juga undi nombor lapan dan nombor sembilan Undi nombor 10 tu lebih banyak daripada 8 dan 9. Tetapi dia berada di nombor 10. Nombor 10 tu saya. Jadi saya menerima saya adalah nombor 10 dalam MT. Tetapi undi popular saya lebih daripada nombor 8 dan 9. Ya? Yeah? Iaitu daripada Rahman dan juga Malik. Ya? Yeah? Okey. Jadi sistem ini kena kita kena ubah baru kita boleh bercakap. Kita tak boleh tak boleh bercakap berdasarkan sistem yang berlainan daripada yang ada. Kalau sistem ni kita kata sistem daripada gua batu mana-mana kita ambil kita buat, tak apa. Ini sistem yang kita buat daripada, daripada mereka sampai sekarang berdasarkan Malaysia penduduk berbilang kaum. Saya juga nak bagi sedikit maklumat kepada pembangkang supaya faham. Kalau kita nak buat sistem proportional representation, masa pilihan raya lepas, kalau kita pergi pilihan raya, BN dia ada satu parti. Tetapi parti-parti yang lain, dia tak boleh kata ini gabungan. Dia bertanding di atas parti sendiri, PAS bendera sendiri, DAP bendera sendiri, PKR bendera bendera sendiri. Kalau dari segi persentase, dia tak boleh campur. Persentase, dia kena ingat parti DAP yang mendapat 40 kursi. Kenapa tak bagi pendaftaran lain. kelulusan? Uh, kita dah mohon dah 3 tahun dah tak luluskan. Tan Sri, jangan guna alasan itu. Kita timbalan, dah mohon dah tiga tahun tim, daftarkan tim, Pakatan Rakyat. Kenapa Menteri sampai sekarang tak berani daftar Pakatan Rakyat? Ya. Timbalan Timbalan Presiden ni tak lama jadi jadi Presiden PKA. Behave yourself. Bangun bangun bila bila bangun bagi tahu pak aturan berapa. Sebab saya duduk. Yang Bapak Menteri kalau boleh saya mencelah. Ini tak ikut peraturan boleh parlimen. Boleh saya mencelah bangun mencela. Soalan mana Setelah boleh mencela, tak boleh. Tak boleh. Duduk. Duduk sayang. Duduk. Ha? Duduk. Awak pakai presiden, duduk. Dak. Noriza timbalan presiden. Okey. Jangan sebut nama peraturan pun tak tahu apa ini. Dalam Gombak apa tak boleh sebut nama. Gombak pakai presiden. Saya ubah dah. Saya tidak boleh Umba campur pantai, hal lagi pasal pagi apa pagi ini? ini. Apa ini? Semua mengasihi saya. Ya. Tak sini betul. jawab boleh mencelah ke? Tak sini betul. sesiapa yang nak mencelah dia mesti mengikut peraturan mesyuarat berapa? Selepas dia mencelah, saya duduk, speaker bagi tahu. Saya kata, tak boleh, saya tak, tak mau layan. Okey. Sekarang ni oleh pencelahan tu dimasukkan, tidak ada peraturan mesyuarat, maka saya tak boleh layan. Tapi saya nak bagi tahu bahawa kalau kita bertanding, kita bertanding biar di atas parti. Itu saya nak bagi contoh, nak bagi contoh di mana kalau sekiannya didasarkan pilihan yang, yang lepas kalau parti ke parti mereka tidak sampai ke tahap tersebut nak campur tak boleh pas dengan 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 DAP dah bergaduh sekarang siap silap pas dia masuk pula amno pergaduhan tersebut kalau sekiranya pas masuk dengan amno habislah 2 2/3 majoriti ya terima kasih Tan soalan tambahan yang berhormat tadi kuala kerai original Lepas itu soalan tambahan Kenapa saya bagi sama Tanjung Karang? Ya. <laughs> Jangan lebih politik yang berhormat <laughs> uh, Saya nak dapat penjelasan daripada Ramad Menteri Mengenai dua sistem yang kita Amalkan kat dunia ni lah PR sistem dengan Apa ni uh, First pass repose Uh, saya uh, berhormat setuju tak kalau kita kata kita mesti mengikut peribahasa Melayu lah lain padang lain belalang lain tempat lain caranya tadi saya dengar pihak pembangkang begitu megah kata mereka mendapat majoriti yang yang lebih tapi di United Kingdom uh, tuan dia betul kalau kita tengok pilihan yang lepas konservatif dia dapat majoriti yang lebih 36.1% tapi dia dapat 305 kerusi saja tak cukup nak tubuh kerajaan di UK. Sebab itu dia kena buat coalition parti. Dia buat coalition government dengan uh, LDP. Dan juga saya uh, mengenai uh, proportional uh, representation ni. Memanglah satu parti mesti bertanding mengikut apa ni kerusi masing-masing. Tapi tadi saya dengar uh, Ampang uh, Gombak dia kata dia menyalahkan kerajaan, kata tidak menerima pendaftaran uh, Pakatan Rakyat. Tapi yang Muhammad setuju tak? Bahawa mereka ni dalam pilihan yang lepas, di mana parti yang uh, ada tempat-tempat tertentu, mereka bertanding sesama mereka. Jadi kalau mereka sendiri pun bertanding sesama mereka, bagaimana mereka nak mengamalkan sistem uh, PR uh, di Malaysia? Artinya mereka dengan mereka pun yang kita nak, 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 nak daftar. Dia nak letak kerusi pun dia tak, dia tak boleh nak kompromi sama mereka. Bertanding ada DP, ada pas ada. Jadi dia dengan mereka pun tak boleh nak selesai nak salahkan kerajaan. Jadi kalau mereka pun tak boleh memahami ma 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 masalah professional representation ini, bagaimana dia pula nak pula mencadang kepada kerajaan? Terima kasih. Tuan Yang betul ini soalan yang baik daripada daripada seorang peguam yang uh, membuat paper yang terakhirnya berhubung dengan pilihan raya jadi saya ucap tanya dan saya nak ambil sebagian daripada pertanyaan itu ialah sebagian daripada jawapan saya tetapi sebagai menambahnya uh, gombak boleh bercakap nanti saya menjawab air sinar ini uh, jawab, bertanyalah dengan sebaik-baiknya, tetapi saya akan ikut peraturan mesyuarat, sebab dulu saya terlampau baik, jadi dia orang lapah saya, jadi saya ikut Ikut peraturan mesyuarat Siapa nak bangun Bangun ikut peraturan mesyuarat berapa Baru saya boleh Sebab saya hafal peraturan mesyuarat Pada tahun 86. Sebab sekarang eh? Okey Mari tajuk ni balik Perkataan yang paling tepat Mudah Dan boleh diterima oleh semua pihak Bahawa Lain padang Lain belalang Tapi padang kita Padang Commonwealth Majoriti negara Commonwealth country Mengamalkan sistem First past the post Simple majority Jadi lain padang Lain belalang ni belalang ni padang Malaysia. Belalangnya ialah first past the post. Setuah pasti ketua bangkang setuju dengan saya bahawa lain padang, lain belalang. Kemudian apa yang berlaku di negara-negara yang berkenaan, kita lihat bahawa kalau sekiranya sistem tersebut apa tu didapati didapati ada masalah, dia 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 selesaikan dalam masalah dalam sistem yang berkenaan. Tak cukup kerusi dia dia campur parti. Jadi dia ajak parti-parti lain untuk menyertai. Itu di sistem yang ada sekarang yang saya rasa yang terbaik. Rakyat berbilang kaum Cina, Melayu, India ni dia faham sistem ni. Kalau nak ubah mungkin tahun 3000 lagi kita boleh fikir tentang perubahan tersebut. Tapi buat masa ini SPR saya tak itu saya kata pandangan pandangan saya. Tapi SPR telah pun buat kajian dan kita akan mendengar kajian uh, tersebut dan kalau sekiranya ada jawatan kuasa yang uh, baru ni dibentuk kita akan boleh bentang kepada jawatan kuasa yang berkenaan. Jadi pada masa sekarang sistem first past the post adalah yang terbaik dan kehadiran uh, PKR yang berkecamuk itu sepatutnya dikaji semula. Bagaimana pembangkang boleh lawan sama sendiri di dalam pilihan raya lepas tu nak tuntut bermacam-macam perkara berhubung dengan penyatuan dan sebagainya. Uh, cakap kat belakang itu ialah tak ikut peraturan mesyuarat. Ya. Yeah. Boleh cakap sama-sama kawan-kawan Boleh Tapi dengan saya tak boleh Sebab Gombak dah beritahu Saya menteri Jadi tak boleh cakap macam tu Dengar Dengar saya cakap sampai habis ya. Jadi Dengan itu Tansi yang betul Sistem first pass the post Adalah sistem yang terbaik di Malaysia Yang boleh menyatu padukan kaum Dan kalau ada kaum yang tidak ada uh, Wakil di dalam Dewan Rakyat Kita lantik dalam Dewan Negara Dewan Negara mewakili semua Dan inilah sistem yang terbaik yang ada di dunia ini Di mana semua kaum Walaupun sekecik-kecik kaum minoriti ada wakil. Contohnya adalah wakil orang orang Siam. Orang Siam adalah yang paling kecil ada wakil. Ada juga ada kaum yang lebih kecil daripada orang Siam tapi dia masuk parti DAP dia juga mewakili seperti apa? Uh, seperti apa? Orang yang bernama Singh tu. Jadi dia set uh, apa saya nak sebut eh uh, kaum yang kecil tetapi juga ada wakil. Jadi perwakilan itulah demokrasi yang sebenarnya. Yang berhormat Datuk Eran Agu Anak Dagang Konawit. Terima kasih Tuan Sri yang ketua soalan saya yang nombor 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Terima kasih uh, Tuan Sri yang tua. Terima kasih ya sahabat saya yang amat Kenawit. Uh, saya nak ucapkan Tan Yang Pertua uh, Selamat datang kepada pengunjung-pengunjung kita Termasuk pemimpin daripada kawasan saya Maran Ke Dewan Yang Mulia ini uh, Tansri Yang Pertua uh, Terima kasih kepada Yang Mat Atas soalan yang cukup baik uh, Cuma saya nak berikan maklumat tambahan Tan Sri Yang Pertua awalnya uh, Calon SPM bagi tahun 2012 Ialah 472,541 orang bagi tahun ini yang baru saya menduduki perayaan sepalam kita ucapkan takziah kerana seorang meninggal dunia kepada keluarga mereka ialah 470,395 orang uh, cukup besar bilangannya uh, Tuan Seri yang bertua uh, mengenai dengan soalan yang dikemukakan oleh Yang Umat Kinawit untuk makluman Yang Umat dan untuk makluman Dewan Yang Mulia Kementerian Semua Manusia merupakan satu daripada tujuh kementerian agensi yang menyediakan latihan kemahiran di peringkat separa mahir dan mahir. Selain Kementerian Sumber Manusia, terdapat enam kementerian agensi yang turut menyediakan latihan kemahiran bagi memenuhi keperluan tenaga mahir negara iaitu saya sebutkan Jabatan Kolej Komuniti, Jabatan Politeknik dan Pendidikan Vokasional Kementerian Pendidikan, Kementerian Belia dan Sokan, Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah, Lali Mara, Kementerian Pertanian, Industri Asas Tani, Kementerian Pertahanan dan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Uh, detailnya, tangsi Yang Pertua, uh, boleh saya sebutkan walaupun tidak menyeru, Kementerian Semua Manusia kita ada 32, uh, jumlah istimewa sehat. Kementerian Luar Bandar, uh, 254. Kementerian Belia, 20 buah. Kementerian Pendidikan, uh, 116 Kementerian Pertanian uh, 12 jumlah semua ialah 434. Uh, Tuan Sri yang bertua uh, sehingga kini terdapat 434 buah institut latihan kemahiran awam ALKA yang ditubuhkan di bawah beberapa kementerian agensi di, seluruh negara. Jumlah tersebut adalah uh, seperti mana yang telah pun uh, saya sebutkan tadi dan uh, uh Institut Latihan kementerian bawah kemahiran awam ini mempunyai kapasiti bagi melatih 199575 pelatih. Selain daripada ALKE terdapat lebih daripada 745 institut latihan kemahiran swasta ILKS di seluruh negara bagi menampung keperluan melahirkan tenaga mahir negara. Para pelatih yang menamatkan latihan di ALKE akan mendapat panugerahan mengikut peringkat latihan diikuti yaitu CJ Kemahiran Malaysia SKM, Diploma Kemahiran Malaysia DKM dan atau Diploma Lanjutan Kemahiran Malaysia di LKM. Jadi bagi salah yang kedua, tansi yang kedua, untuk makluman juga kepada Dewan ini, sehingga ini baik boleh kita gunakan. Uh, lepasan SPM yang memasuki uh, bidang-bidang latihan ini, ini maklumat daripada APU dan yang betul 25% lepasan SPM memasuki pasaran pekerjaan tanpa latihan, kemahiran dan pendidikan tinggi yang uh, uh, menghadkan prospek kerja mereka maknanya mereka masuk tanpa kemahiran uh, 10% lepasan SPM memasuki aliran teknikal dan vokasional kalau kita buat perbandingan, Tengsi yang betul di Australia, pelajar-pelajar yang tahap setara dengan SPM ini mereka masuki bidang teknikal dan juga vocationalnya sebanyak 62%. Dan di Korea, 28%. Maknanya kalau kita hanya 25% dan 10% masuk dalam vocational uh, teknikal latihan tadi, pada kira, pada saya adalah masih rendah. Dan bagaimana hasrat kerajaan, Perdana Menteri, untuk uh, mencapai 2020 uh, supaya 50% pekerja mahir negara kita ini dapat kita capai. Jadi, Tuan Seri Yang Betul, tentang uh, inti soalan yang diberikan oleh uh, uh, Kinawet, terima kasih. Pada masa ini pihak kementerian tidak bercadang untuk menambah bilangan dan kapasiti alki, termasuk apa ni di bawah Kementerian Sumber Manusia. bagaimanapun, kita juga melihat dan kita ingin memastikan supaya institut latihan yang telah pun ditubuhkan ini uh, dapat benar-benar memainkan peranan mereka dan mengeluarkan hasil-hasil ataupun produk yang boleh menyumbangkan kepada pembangunan dan kemahiran negara kita Terima kasih Terima kasih Terima kasih Terima kasih speaker Terima kasih atas Kepala yang telah diberi dengan terperinci Oleh Timbalan Menteri Daripada maklumat yang telah Diberi bermakna kerajaan telah pun mengadakan Banyak agensi kita mengadakan pelbagai khusus untuk remaja kita di Malaysia ini. Tetapi, Tuan Sri Ketua, saya ingin berkongsi dengan Kementerian Power di kawasan kita di Rejang Besin yang saya ketahui mungkin belum ada agensi-agensi seperti yang telah dikatakan oleh Menteri tadi yang telah ditubuhkan di kawasan tersebut untuk memberi peluang kepada remaja kita mengikuti Uh, khusus teknikal depokasional yang tertentu dan uh, walaupun tadi disebutkan bahawa kementerian tidak bercadang untuk menambahkan lagi uh, teknikal-teknikal sekolah tapi saya masih menyeru sebab saya melihat di uh, kuasa-kuasa luar bandar di rumah panjang, ramai uh, remaja yang keluar daripada sekolah uh, lepas uh, SPM uh, tidak diberi peluang untuk melanjutkan pelajaran mereka kepada peringkat yang lebih tinggi jadi saya menyerulah kepada kementerian untuk uh, Himba kembali untuk menubuhkan uh, institusi tersebut di kawasan-kawasan uh, yang masih belum ada. Uh, kedua, tan Sri Datuk satu daripada khusus yang amat dimati oleh Jakob Iban adalah khusus Septi uh, yang telah uh, dikenalikan oleh Ayos. Tetapi saya dah fahamkan bahawa bayaran untuk meng menghadiri khusus ini adalah sangat mahal dalam walaupun khusus itu pendek dalam lima ke enam ribu. Jadi saya menyeru kepada kementerian untuk memasukkan khusus tersebut dan supaya ramai remaja-remaja kaum iban yang ingin bekerja ke luar negara di serikat-serikat oil and gas dapat mendapat latihan untuk mereka dapat kerja di, di, di luar negara. Terima kasih. Terima kasih. <coughs> Ahmad ya, Kinawet, terima kasih Tuan Seri dan Pertua uh, Saya ucapkan terima kasih kepada Kinawet atas keprihatinan Sebenarnya apa ni jawapan saya tentang uh, kita tidak berhasrat untuk menambah buat sementara ini Walau bagaimanapun ini tidak mutlak Kerana kalau kita nak mencapai matlamat uh, 50% uh, tenaga kerja mahir Sudah tentu kita akan melihat Yang pertamanya ialah uh, sejauh mana institusi yang ada sekarang ini, Isu latihan yang ada sekarang ini Kita penuhkan kapasitinya, pengeluarannya dan yang kedua saya bersetuju dengan yang Mek Nawil bahawa berapa tempat di luar bandar khususnya amat memerlukan institusi latihan seperti ini dan sudah tentulah insya-Allah yang amat saya akan lihat saya akan dapatkan maklumat dan kita akan bawa dalam kementerian. Eh uh, kerana setakat ini kita dah ada banyak institusi ini dan seperti saya dah sebutkan tadi macam di Sabah di Sarawak ni kita dah ada umpamanya di Sabah kita ada institusi latihan perindustrian di Sandakan, institusi latihan perindustrian Labuan, institusi latihan di Kota Kinabalu di Sarawak ada etek uh, Bintulu, LP Kota Samarahan, LP Miri. Manakala di di Sarawak uh, yang, yang berdetak dengan JPK, awam di, ada 17, swasta ada 24. Uh, Sabah kita ada 20 uh, awam, swasta ada 31. Dan uh, uh, saya juga nak maklum pada yaumat Kinawik bahawa di Kinawik ni kita ada giat mara di bawah Kementerian Sumber Manusia. Ah Kementerian Labanda uh, sahabat saya daripada apa ni kafe ini. Jadi Yang Amat Tan Sri Yang Ketua, saya rasa apa ni uh, itulah uh, jawapan yang dapat saya beri. Saya kira kalau uh, kita dapat memberikan sokongan kepada institut latihan Seri, saya hendak semua kita ahli Yang Muhammad semua uh, memberikan kesedaran kepada anak-anak muda kita sebagaimana yang saya sebutkan tadi bahawa peratus uh, minat ataupun pengaliran bekas-bekas pelajar ini kepada institut latihan vokasional dan teknikal ini masih rendah berbanding dengan negara lain. Saya percaya ini akan dapat kita untuk negara maju 2020. Terima kasih Tuan Sri Kuala Langat. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Hari ini diuji begitu cara. Apapun mentimbal menteri jawapan tadi sebenarnya bukan sasaran untuk menyelesaikan masalah 50% belum lagi pedang belum lagi eh, belum pula ni uh, kuliah baru-baru uh, timbalan menteri belum sampai sasaran dia sebab 50% itu kemahiran yang diiktiraf bermaksud kalau pelajar itu keluar dengan jumlahnya 470395 orang ini hanya sasar 10% setakat ini 7 tahun lagi kepada tahun 2020 tidak akan tercapai ke tahap kemahiran yang kita harapkan. Oleh yang demikian, saya ingin uh, bertanya kepada uh, dia, uh, dia pernah, Sebab apa Tiba Timbalan Menteri ILP pun tak tak, tak diiktiraf Maksudnya Sijilnya mereka pegang ini Sebenarnya tak ke mana pergi dia Saya ada bukti Anak saya sendiri Dan ini menguatkan lagi Oleh demikian Saya ingin Menyoal Timbalan Menteri dan Kementerian Iaitu untuk mencapai ke tahap kemahiran yang diiktiraf Bertaraf profesional Apakah Kementerian berkesudian Untuk mengujudkan universiti universiti kemahiran yang setaraf separa dengan universiti uh, universiti apa nama ni uh, pendidikan yang kita ada pada hari ini yang diiktiraf di peringkat antarabangsa dan juga di peringkat negara. Uh, ini dia kalau kalau sanggup cara kita nak menyangkut soalan bukan macam uh, apa nama ni uh, tanya sekarang. Terima kasih. Terima kasih, dan yang itu terima kasih kepada Langat. Kuala Langat ni sahabat saya. Dia memang pakar di seberang manusia ni. Ah, uh, eh, ya umat tidak berpolitik eh? Tidak. Saya pun tak tak nak politik. Saya nak bagi ilmu. Saya nak bagi ilmu, nak berikan semangat pada kita supaya kita bekerja. Ah, uh, dia banyak faktor ya umat, ah, uh, Kuala Langat. Banyak faktor. Sebenarnya bagi kita bagi Kementerian memang kita dah bersungguh-sungguh. Sebab itulah uh, bagi tenaga pengajar yang mengajar di institut latihan kita, memang kita pastikan mereka mempunyai kualifikasi yang cukup baik. Maknanya, uh, degree, ijazah, luar negeri dan sebagainya. Dan uh, dalam bidang teknikal dan teknologi dan juga uh, peni kemahiran ini. Uh, satu lagi, bagaimana kita pastikan supaya uh, nilai produk yang kita keluarkan dalam uh, daripada institut latihan kita ini ialah berkualiti. Sebab itulah di bawah kerajaan sendiri. Kita ada jatah kuasa kabinet mengenai pembangunan modal insan yang dipengurusikan oleh Yang Amat Womak Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Mahyudin sendiri. Dan di peringkat kementerian kita ada jatah kuasa tertinggi latihan kemahiran yang dipengurusikan oleh KSU kementerian saya. Jadi ini semua adalah pendekatan yang kita ambil untuk memastikan supaya produk yang dikeluarkan oleh institut latihan kita ini adalah baik. Satu lagi contoh Tan Sri yang betul. Uh, kita juga mengadakan uh, uh, pertandingan kemahiran uh, skill competition di peringkat ASEAN dan juga antarabangsa di mana di peringkat Asia kita telah menunjukkan uh, keupayaan kita di peringkat negara-negara uh, Asia di mana kita boleh melahirkan uh, ahli-ahli anak-anak kita yang berkemahiran tinggi dan di peringkat uh, uh, antarabangsa juga pada bulan Julai yang lepas kita telah mengantar 14 pelatih kita ke Leipzig, Germany di mana 9 orang daripada 14 orang telah mendapat anugerah yang cukup membanggakan negara kita. Ini satu pertanda yang baik. Saya tidak mahu walaupun parti berbeza, tapi jangan nilai yang baik pada kita dinafikan oleh. Tak tentu. Terima kasih. Ya, Umar. Yang berhormat, Puan Nurul Izzah binti Anwar, Lembah Pantai. Assalamualaikum, Tuan Seri Niputua. Soalan saya keempat. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, Tuan Sri yang dipertua. Saya mohon izin untuk menjawab pertanyaan yang berhormat Lembah Pantai pada 7 November 2013 bersakali dengan pertanyaan yang berhormat Pasir Gudang pada 13 November 2013 kerana pertanyaannya saling berkait. Terima kasih. Tuan Sri yang dipertua, Kementerian Pemuda Wanita, Keluarga dan Masyarakat amat prihatin dan memandang serius akan kes keganasan rumah tangga yang berlaku di negara ini. Sesungguhnya sebarang konflik dan cabaran rumah tangga perlu diselesaikan dengan cara yang berhemah dan bijak tanpa melibatkan keganasan berbentuk fizikal, psikologi, emosi dan mental. Sama ada kepada suami, isteri, anak-anak ataupun keluarga. Berdasarkan statistik Polis Diraja Malaysia PDRM Jumlah kes keganasan rumah tangga daripada tahun 2000 hingga 2012 adalah sebanyak 42449 kes. Jumlah kes keganasan rumah tangga mengikut tahun adalah seperti berikut. Pada tahun 2000 sebanyak 3468 kes ataupun 8.17% daripada jumlah keseluruhan. Tahun 2001 sebanyak 3107 kes ataupun 7.32% Tahun 2002 sebanyak 2.755 kes ataupun 6.49%. Tahun 2003 sebanyak 2.555 kes ataupun 6.02%. Tahun 2004 sebanyak 3.101 kes ataupun 7.31%. Tahun 2005 sebanyak 3.093 kes ataupun 7.29% tahun 2006 sebanyak 3264 kes atau 7.69%. 2007 3756 kes ataupun 8.85%. 2008 sebanyak 7000 3769 kes ataupun 8.88%. 2009 sebanyak 3643 kes atau 8.58%.

Antara program pencegahan yang dilaksanakan dalam menangani isu berkaitan kes keganasan rumah tangga ialah pertamanya membuat pindaan kepada Akta Keganasan Rumah Tangga tahun 1994 yang telah pun bakal kuasa pada 20 Februari 2012. Yang kedua pindaan Kanun Keseksaan pada tahun 2006 dengan memasukkan peruntukan baru seksyen 375A iaitu kesalahan keganasan seksual. Yang berlaku di antara suami dan isteri dalam perkahwinan yang sah Yang ketiga khusus perkahwinan smart start Kementerian eh, melaksanakan program ini bagi membantu pasangan menguruskan konflik dan tekanan Dari tahun 2006 hingga Ogos 2013 sejumlah 504 program telah dilaksanakan dengan penyertaan seramai 17,886 orang peserta Terdiri daripada pasangan yang akan berkahwin dan juga yang baru berkahwin yang keempat program Smart Start, Smart Belanja at LPPKN. Kita menyedari bahawa kemiskinan dan kesempitan keuangan merupakan salah satu daripada punca penceraian dan masalah sosial. Maka program ini adalah bertujuan untuk meningkatkan tahap pemahaman dan kemahiran dalam menguruskan keuangan keluarga secara yang bijak. Dari tahun 2008 hingga Ogos tahun ini, sebanyak 201 program telah dilaksanakan di mana 11.331 orang ahli keluarga telah mendapat manfaatnya. Yang kelima program keluarga at kerja ataupun parenting at work dengan izin. Melalui program ini ibu bapa diajar teknik keibubapaan serta kemahiran untuk mengimbangi tanggungjawab terhadap keluarga dan kerjaya. Program ini dijalankan dengan kerjasama agensi kerajaan, pihak swasta serta juga NGO. Yang keenam kursus ilmu keluarga at LPPKN. Khusus ini juga bertujuan untuk mempromosikan package pendidikan keibubapaan mengikut kitaran hidup keluarga berdasarkan kepada kumpulan sasar yang sesuai. Yang ketujuh, seminar literasi undang-undang ini bertujuan untuk memberikan pengetahuan dan kesedaran kepada masyarakat mengenai hak-hak mereka dan aspek perundangan, sekiranya berlaku keganasan terhadap mereka. Sehingga kini seramai 6,731 orang peserta di seluruh negara telah pun menyertai program ini. Yang kelapan seminar menangani kekerasan terhadap wanita telah juga diadakan di seluruh negara yang telah melibatkan 51,775 orang peserta. Termasuklah juga peserta ini adalah kaum lelaki. Yang kesembilan program pengurusan emosi Program ini memberikan pendedahan mengenai kemahiran asas kaunseling, psikologi, pengurusan keluarga dan teknik pengurusan emosi yang berkesan. Yang ke-10, program yang baru, program wanita anti jenayah ataupun wajah. Ini akan kita adakan pada bulan Disember 2013 bermula nanti di negeri Sarawak dan akan kita teruskan lagi. Di samping itu, Kementerian juga menyediakan langkah-langkah pemulihan dalam menangani isu berkaitan kes keganasan rumah tangga antaranya ialah satu menyediakan perkhidmatan kaunseling kementerian dan agensi di bawahnya seperti APPKN Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Jabatan Pengguna Wanita menyediakan perkhidmatan kaunseling kepada mangsa keganasan rumah tangga 15 buah pusat keluarga di seluruh negara dan perkhidmatan dikendalikan oleh 17 orang kaunselor tetap dan 62 orang kaunselor panel Jabatan Kebajikan juga menyediakan seramai 189 orang kaunselor di seluruh negara yang kedua menyediakan perkhidmatan talian NUR 15999 Kementerian memperkenalkan perkhidmatan ini bagi memudahkan orang awam Dan mangsa keganasan rumah tangga untuk membuat aduan Mendapatkan khidmat nasihat dan juga kaunseling Yang ketiga menyediakan tempat selamat kepada mangsa keganasan rumah tangga Sebagai langkah perlindungan kepada mangsa keganasan rumah tangga Kementerian telah menyediakan sebanyak 41 buah tempat selamat yang dikendalikan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat dan juga Pertubuhan Bukan Kerajaan di seluruh negara. Tan Sri sebagai kesimpulannya usaha untuk membentas kes keganasan rumah tangga memerlukan kerjasama bersepadu daripada semua pihak iaitu agensi-agensi kerajaan, pihak swasta, NGO, ahli akademik dan setiap anggota masyarakat masuklah juga ahli-ahli yang berhormat Dewan Yang Mulia ini. Terima kasih. Tempat pantai. Terima kasih Tan Sri terima kasih Ahmad Menteri atas jawapan yang diberikan. Saya rujuk kepada statistik yang walaupun memperlihatkan penurunan ya peringkat awal sejak 2000 hingga 2011 tapi bagi tahun ini sehingga Ogos saya rujuk kepada kenyataan yang Berhormat Menteri um, kes itu bertambah ya, daripada 800 masa yang sama tahun lepas kepada 1,300 lebih untuk wanita dan 930 kes sahaja untuk mangsa lelaki bagi tahun lepas. Jadi ramai yang melihat um, kementerian memang uh, agak prihatin, hanya kementerian juga menyatakan dalam isu keganasan rumah tangga, masalah utama adalah masyarakat seakan-akan tidak apa Tan Sri, uh, tidak begitu prihatin. Jadi masalah utama yang saya dapati adalah peringkat penguatkuasaan undang-undang. Uh, saya rujuk kepada kenyataan yang berhormat tadi jawapan bahawa kerjasama yang bersepadu dengan agensi-agensi kerajaan kementerian yang lain. Tapi untuk kes yang melibatkan pembunuhan kanak-kanak berumur 3 tahun misalan yang berlaku Oktober tahun ini, pihak pendakwa raya telah mengurangkan atau menurunkan pendakwaan sehingga ibu kepada kanak-kanak tersebut bersama teman lakinya bebas selepas menjalani hukuman hanya 10 tahun penjara daripada hukuman asal iaitu hukuman mati. Jadi persoalan saya, apakah perancangan kementerian untuk memastikan kementerian lain mengambil serius penguatkuasaan undang-undang ini menunjukkan bahawa kerajaan tidak toleransi kepada keganasan yang melibatkan anak-anak, ibu dan ayah. Pada saya ini amat penting. Keduanya, apakah langkah-langkah yang kementerian sedang lakukan? Bukan sahaja untuk mengemastikan penguatkuasaan undang-undang itu serius kedua tentang media kerana sekarang dilihat dalam media sosial semua gambar anak-anak dipukul wajahnya namanya sedangkan di bawah akta kanak-kanak 2001 akta 611 media tak boleh laporkan ya, identiti mangsa jadi saya mohon jawapan daripada menteri untuk kita sama-sama menyelesaikan masalah ini terima kasih Yang Terima kasih kepada yang berhormat, lamba pantai di atas ucap uh, soalan tambahan tadi. Pertamanya, uh, berkaitan dengan jabatan-jabatan yang lain, ada agensi yang lain, kementerian yang lain. Kita dalam menangani masalah-masalah sosial seperti ini, tentulah kita memerlukan kerjasama daripada semua pihak, uh, bukan saja daripada kementerian dan agensi yang terlibat. tetapi pihak-pihak yang lain ahli-ahli masyarakat untuk memberikan laporan dan juga mengambil supaya sama-sama kita dapat mengambil tindakan yang perlu dan sesuai untuk kita menangani masalah ini. Dan berkaitan dengan tindakan ataupun keputusan yang dibuat oleh jabatan yang lain seperti jabatan pihak polis Diraja Malaysia ataupun mahkamah Uh, bidang kuasa untuk uh, memutuskan sesuatu uh, uh, apa ini, uh, keputusan hukuman yang dijatuhkan itu adalah di bawah bidang kuasa hakim mahkamah. Jadi kalau ada pihak yang tidak berpuas hati, maka mereka bolehlah membuat rayuan terhadap keputusan yang dilakukan tu yang berhormat itu bukan lagi di bawah bidang kuasa kita Itu sudah di dalam mahkamah Kiranya kes sudah dibawa ke mahkamah Ini pendakwa raya Pendakwa raya mengurangkan hukuman Jadi saya pohon berdasarkan kerjasama bersepadu Maaf untuk jelaskan Terima kasih okay. Juga pendakwa raya juga itu adalah Mempunyai kuasanya tersendiri Untuk membuat keputusan Di bawah undang-undang yang telah ditentukan Walaupun macam mana pun pandangan, cadangan yang buat tadi kita uh, ambil kira dan mungkin uh, di masa-masa yang akan datang kita akan adakan perbincangan yang uh, lebih uh, rapat lagi lebih akrab lagi dengan pihak-pihak yang berkenaan ini supaya kita dapat uh, menyelesaikan permasalahan-permasalahan sosial kita ini dengan lebih lebih baik lagi dan lebih berkesan lagi insyaallah uh, berkenaan dengan uh, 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 satu lagi pertanyaan yang Bu Amat itu berkenaan dengan masalah sosial media sosial ini dan media sosial dan juga mana-mana uh, media saja, uh, kita mengambil perhatian uh, apa yang telah yang Bapak Mat nyatakan itu tadi uh, mungkin di sini uh, kementerian kita dan agensi-agensi yang lain boleh bekerjasama dan mengadakan uh, hubungan dan perbincangan dengan pihak-pihak media supaya mereka tidak mensensasikan kes-kes seperti ini kita pun semua tahu bahawa media ini dia melihat kepada um, apa namanya ini kes-kes uh, uh, yang sensasi untuk dilaporkan supaya dia mempunyai coverage yang luas dan dan dia berpaksikan kepada keuntungan banyak yang membaca uh, akbar akbar ya. Jadi di sinilah mungkin kita akan mengadakan nanti perbincangan dengan mereka ini supaya kes-kes terutamanya yang melibatkan kanak-kanak ini mereka perlulah lebih prihatin dan lebih bertanggungjawab. Terima kasih, Kuala Selangor. Terima kasih Tan Sri yang, yang dipertua, terima kasih Yang Mak Menteri. Saya nak mengucapkan tahniah atas inisiatif pihak kementerian atas program menangani keganasan rumah tangga, uh, terhadap wanita 2013 atas tema respect wanita masyarakat sejahtera. Pada hemat saya, kes-kes keganasan uh, rumah tangga terhadap wanita adalah di tahap yang membangkan kerana melalui pengamatan saya dari statistik PRM jumlah kes-kes yang dilaporkan setiap tahun semakin meningkat. Soalan saya di manakah mangsa keganasan rumah tangga boleh mendapatkan perlindungan dan setakat ini adakah terdapat sebarang tindakan yang boleh diambil terhadap kes-kes penderaan emosi. Serta saya juga ingin mendapatkan adakah wujud contoh kes-kes serius keganasan keganasan rumah tangga yang melibatkan kaum lelaki ataupun suami. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat, di atas soalan dan juga uh, pengiktirapan terhadap usaha yang dilaksanakan oleh pihak kementerian khususnya dalam program yang bertemakan respek wanita. Memang kita sentiasa secara berterusan melihat Permasalahan yang dihadapi oleh semua kumpulan sasar kita termasuklah kaum wanita. Itulah sebabnya kita telah juga uh, membuat pindaan terhadap undang-undang ini dan kita telah uh, melalui pindaan yang telah berkuasa sejak tahun lalu lagi uh, pendaraan uh, emosi uh, ataupun psikologi uh, telah pun dimasukkan sebagai satu kesalahan yang boleh diambil tindakan dan anda uh, dan ini juga apa uh, namanya ini siapa saja uh, kaum suami atau isteri kah jika dia melakukan pendaraan emosi terhadap pihak yang lain itu istri atau suaminya ataupun anak-anak maka mereka boleh diambil tindakan di bawah akta uh, domestic violence ini dan uh, berkaitan di manakah mereka uh, boleh dilindungi Pertamanya uh, siapa saja boleh membuat laporan uh, kepada uh, pihak yang berkenaan pihak polis kepada pihak kebajikan. Kita ada talian khusus pun untuk membuat uh, aduan ini. Nah, apabila aduan ini telah dibuat maka pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat akan mengambil tindakan untuk melindungi mangsa itu tadi dan dikeluarkan daripada rumah. Uh, di mana terletaknya pelaku itu. Dan siasatan akan dibuat sementara siasatan itu dibuat oleh pihak polis Maka mahkamah akan diminta untuk mengeluarkan permohonan akan dibuat kepada mahkamah untuk mendapatkan uh, apa namanya, Interim protection order dengan izin kepada mahkamah Dan dalam masa itu siasatan akan dibuat Uh, mangsa akan diletakkan di tempat-tempat yang selamat yang telah saya sebut dalam uh, apa namanya ini dalam jawapan saya tadi ada tempat-tempat di seluruh negara kita ini terletak. Selepas kesihatan selesai nanti, uh, sekiranya ada kes maka polis akan membawa kes ke mahkamah dan mahkamah juga akan diminta untuk mengeluarkan uh, protection order kepada uh, pihak yang memohon dan dalam pada masa itu Uh, juga dalam perintah itu ah uh, mahkamah boleh juga menambah perintah yang lain termasuk uh, mengasingkan uh, mangsa daripada uh, pelakunya misalnya uh, di bawah seksyen 6 uh, dalam perenggan 1E um, sekiranya ada keperluan pelaku itu boleh dikeluarkan daripada rumah di mana tempat tinggalnya mereka bersama ini. ini ada satu yang cukup-cukup baiklah untuk mangsa. Jadi tidak ada masalah yang bomat boleh sendiri yang bomat pun jika mengetahui ada perbuatan yang boleh diadukan silahlah uh, menggunakan talian 15999. Kuantan pak kuantan berdiri tadi hal ini hal mustahak mengenai dengan pembangunan masyarakat keluarga dan wanita. saya benarkan satu lagi soalan Sila. terima kasih uh, Tuan Seri Yang Dipertua uh, soalan lanjutan saya uh, kepada Timbalan Menteri berkenaan dengan uh, penguatkuasaan Timbalan Menteri memang betul uh, boleh kita uh, apa undang-undang um, memelihara ataupun melindungi wanita daripada penderaan fizikal, emosi dan juga psikologikal akan tetapi kita lihat apabila penguatkuasaan itu kita ada masalah yang Muhammad Timah Menteri apabila wanita si pengadu pergi ke polis polis selalunya tidak mahu melibatkan diri mereka kerana mereka lihat ini sebagai masalah rumah tangga uh, juga di dalam domestic violence act akta keganasan rumah tangga ada diberi peruntukan untuk counseling uh, kepada pesalah ya ataupun pelaku. Itu juga uh, tidak berlaku. Ya maksudnya apabila kita ada ada keadaan tersebut, ianya tidak tidak diwajibkan. Walaupun disebut di situ boleh pergi kaunseling tapi akhirnya tak berlaku uh, apa yang kita inginkan. Dan wanita ni uh, di menteri saya cakap sebagai seorang latar belakang psikologi ya. Wanita ni dia dah dah uh, kena pukul, muka dah lebam, Rusuk dah dah retak kadang-kadang tangsi yang lebih ya. Tapi dia balik semula. Dia lindung, dapat perlindungan uh, seminggu, dua minggu. Dia dapat kaunseling. Tapi yang suaminya tak dapat kaunseling. Kemudian dia balik. Dia balik sebab dia sayang. Dan kemudian apa yang berlaku bulan depan, bulan lagi satu, berlaku lagi sekali, lebam lagi sekali, muka sebelah lagi pula. Jadi ni penguatkuasaan saya pohon, uh, uh, tak cukup dari segi akta. Kita nak tengok penguat, penguatkuasaan dan kita nak tengok komitmen daripada Kementerian Wanita. Terima kasih masih yang berhormat daripada Kuantan yang amat perhatian terhadap wanita kita semua mestilah perhatian terhadap wanita dan kami di kementerian juga sentiasa perhatian sentiasa menambah baik dan melihat uh, kalau ada sekiranya kelamaan dalam apa juga pelaksanaan program-program kami khususnya dalam yang ada kaitan dengan kegenasan terhadap kaum wanita ini saya ingin memberitahu di sini bahawa dari segi penguasaan Setakat inilah daripada tahun 2005 hingga tahun 2012 uh, kita telah uh, ada 3,958 kes yang telah dibawa ke mahkamah untuk dituduh oleh pihak polis dan yang telah dijatuhkan hukuman setakat ini ialah 1,834 kes yang telah pun dijatuhkan hukuman. Jadi memang penguasaan itu ada dilaksanakan. Saya juga bersetuju dengan yang Bomat bahawa kaum wanita ini saya selalu melihat bahawa kaum wanita ini walaupun dia telah didera macam mana pun sama ada emosi ataupun fizikal orang lelaki khususnya suaminya dia lembut dalam keras tu dia lembut dia macam dia macam kerak nasi Kerak nasi, saya tak tahu lah kalau yang bomat yang ada dalam dewan ini tahu kerak nasi Mungkin sudah tinggal di bandar gunakan uh, periuk nasi yang pakai karen tu tak ada kerak Tapi kami yang daripada kampung ni biasa ada kerak nasi uh, Kerak nasi ni kalau dia itu mula-mula dia keras Tapi apabila kita tuang dengan air dia menjadi lembut Jadi banyak kes-kesnya yang berlaku, saya sendiri pengalaman saya sebagai seorang peguam dan pengalaman saya sebagai seorang yang banyak melaksanakan kes-kes uh, yang ada kaitan dengan keganasan wanita ini mula-mulanya wanita akan mengadu datang dengan kita menangis berhabis-habisan minta dicerai minta diambil tindakan terhadap suaminya setelah kita buat segala-galanya Lepas tu seminggu kemudian dia balik kepada kita Cukuplah puan, tidak payahlah puan Dia kata, Kesian suami saya, saya sayang dengan suami saya Anak-anak saya, keluarga saya Tak payahlah lah ambil tindakan katanya Jadi banyak kes-kes seperti begitu berlaku kadang, kadang, kita pun marah juga Kita pun apa ni apa namanya tidak gembira juga mengapa begini kalau suami sudah jahat pukul kita lebam-lebam dan sebagainya hampir mati mengapa pula kita nak kesian pada dia tapi begitulah keadaan seorang wanita Bagaimana keras pun, bagaimana terseksa pun, tapi kadang-kadang demi maruah keluarganya, demi anak-anaknya, dan juga kadang-kadang ada kaitan dengan ekonominya, maka dia tidak mau mengambil tindakan, walaupun sudah lapor pada polis, dia tarik balik. Nah, itu sebab uh, antara lain menyebabkan ada juga kes-kes ini tidak sampai ke muka keadilan, tidak sampai ke mahkamah. Berkaitan dengan kaunseling uh, itu memang uh, kita apa namanya uh, sentiasa mengadakan counseling di bawah section uh, 11 uh, counseling merupakan budi bicara mahkamah juga jika mahkamah memikirkan ini patut dilaksanakan maka dia akan dilaksanakan tapi dalam masa yang sama di bawah kementerian kita di bawah LPPKN di bawah uh, jabatan kebajikan masyarakat di bawah jabatan pemuda wanita kita terbuka untuk memberikan kaunseling kepada mereka yang memerlukan termasuklah kaum lelaki karena kita tahu juga uh, bukan wanita yang telah digenasi saja yang perlu diberikan kaunseling, diberikan kasih sayang tetapi ada juga orang lelaki suami mungkin yang melakukan ini mungkin mempunyai penyakit tertentu uh, penyakit emosi dan sebagainya maka mereka juga memerlukan kaunseling. Saya mintalah kepada pihak yang berhormat lelaki yang ada di dewan yang mulia ni tolong sama-sama kita menasihati kepada kaum lelaki, kaum bapa, pada para suami supaya sentiasa menyayangi dan menjadilah pelindung kepada wanita. kepada istri-istri kalau ada lebih daripada satu dan juga pujuklah mereka untuk datang mendapatkan Counseling daripada pihak yang berkenaan supaya dapat kita tangani dengan baik masalah keganasan ini. Terima kasih, Tan Sri. Masih gombak. Gombak, saya sudah tunjukkan keprihatinan saya itu sebab saya jemput Kuantan. Ha, jadi ambil iktibar daripada itu semua. Masih. Boleh minta penjelasan Tan Sri. nanti di luar yang bermat cap camba saya nanti saya kasih penjelasan selanjutnya yang berhormat Datu Sapawi bin Ahmad Wasali Sipitang terima kasih Tan Sri yang ikut tua yang dihormati dan dikasi. buah duku buah delima soalan saya nomor lima Selamat pagi, salam sejahtera Terima kasih atas soalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Sipitang. Tan Sri Yang Dipertua, dalam usaha melaksanakan Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM yang bermula pada tahun ini hingga tahun 2025, Kementerian Pendidikan Malaysia telah melaksanakan usaha untuk mengebar luaskan maklumat PPPM supaya difahami dan dihayati oleh pelaksana khususnya kepada warga pendidik. Ini termasuklah mengadakan jeraya wara yang dilaksanakan ke seluruh negara dan dengan usaha berkenaan adalah diharapkan bahawa semua warga pendidik yang merupakan agen, uh, agen pelaksana dapat memainkan peranan masing-masing bagi memastikan PPPM dapat dilaksanakan dengan berkesan. Sekian terima kasih Terima kasih Tan Sri Yang Diputua Terima kasih Menteri Melihat bajet yang dipersembahkan tempoh hari peruntukan terbesar ialah kementerian sektor pendidikan 21% ataupun 54.6 bilion dengan matlamat memastikan pencapaian objektif plan pembangunan pendidikan Malaysia yang dirancang atur dan melewati 15 tahun selepas Wawasan 2020 iaitu negara maju. Apakah langkah yang diambil oleh Kementerian untuk memastikan penerimaan ataupun dengan izin buy-in secara menyeluruh oleh bukan sahaja tenaga pengajar tetapi juga pada ibu bapa dan pelajar. Kerana kadang-kadang terdengar rungutan guru terasa tekanan dan bebanan kerja yang sangat berat. Walaupun ia sebagai tanggungan dan juga tanggungjawab dan juga cabaran. Sedangkan PPPM ini Baru akan dilaksanakan dan sudah sebetulnya terlalu besar cabaran. Apakah kerajaan bercadang untuk mengadakan sesi wacana dialog seperti mana juga jaya wara yang disebutkan tadi untuk memberikan penjelasan secara menyeluruh, bukan sekadar pada guru, ibu bapa, pelajar tetapi juga sokongan daripada NGO's NGO's supaya pelan pembangunan pendidikan ini benar-benar berjaya kerana ia merupakan suatu pelan pembangunan sebagai dasar yang amat serius untuk membangun sebuah generasi yang akan datang untuk bersedia menjadi generasi negara maju. Terima kasih. Tuan Sri Yang Tipetua, yang berkaitan dengan untuk, untuk melakukan buy-in dari bukan hanya warga pendidik tetapi dari ibu bapa dan komuniti atau NGO dan adik pelajar memang Kementerian Pendidikan sudah ambil beberapa langkah dan khasnya apabila kita sebut tentang buy in dengan izin dari ibu bapa dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia kita ada satu anjakan di mana pengiktirafan diberikan kepada ibu bapa dahulu Memang persatuan ibu bapa diwujudkan di sekolah tetapi pengiktirafan tidak diberi seperti yang diberikan dalam PPPM dan sekiranya kita rujuk kepada anjakan ke-9 di PPPM adalah di mana kita sebut bahawa kerjasama dengan ibu bapa, komuniti dan sektor swasta akan dilaksanakan secara luas dan ini akan melengkapkan ibu bapa bagi membantu pembelajaran anak mereka melalui sarana penglibatan ibu bapa dan akses dalam talian kepada kemajuan anak di sekolah. Yang kedua adalah untuk mendapatkan maklum balas daripada setiap PIBG mengenai pelaksanaan kurikulum setempat dan kualiti guru mulai 2016. Jadi ini merupakan satu langkah yang begitu penting kerana Kementerian Pendidikan Malaysia memberi fokus terhadap maklum balas dari ibu bapa. Dan ibu bapa sudah sedar bahawa mereka ada satu peranan yang begitu penting untuk menjayakan bersama-sama dengan warga pendidik. Dalam kita punya plan dan yang lain dari selain daripada itu kita juga engage dengan izin NGO atau sektor swasta di mana kita sudah mula untuk mengadakan satu model sekolah amanah dan sudah melihat kejayaan di mana kita sudah wujudkan sebanyak 33 buah sekolah amanah dan dalam Plan pembangunan pendidikan Malaysia dijangkakan bahawa kita akan wujudkan 500 buah sekolah. Amana lagi dengan kolaborasi atau kerjasama dari agensi uh, NGO yang berpotensi uh, untuk menjadi uh, atau untuk memainkan peranan sebagai penaja. Yang berkaitan dengan adik pelajar, buy-in dengan izin akan dilakukan di sekolah di peringkat sekolah oleh pengetua ada guru besar dan guru-guru dan pada hujung minggu yang lalu saya melawat sebuah sekolah di uh, kawasan Kalabakan SK Abakta sudah menunjukkan bahawa buy-in yang sudah dilakukan itu adalah sangat menggalakkan kerana apabila saya masuk sekolah itu saya boleh melihat bahawa ada beberapa papan notis sudah dipaparkan Plan pembangunan um, pendidikan Malaysia di mana aspirasi murid-murid sudah ditunjukkan sebagai satu peringatan kepada murid-murid peranan mereka dan apakah sepatutnya dicapai oleh mereka dan ini ada berkaitan dengan pengetahuan kemahiran berfikir kemahiran memimpin kemahiran dua bahasa etika dan kerohanian dan identity uh, nasional. Jadi kita juga menggunakan satu model management uh, model pengurusan yang dicipta oleh John Kotter uh, John Kotter dan dia ada 8 langkah dan langkah yang pertama ada berkaitan dengan dengan izin establishing the sense of urgency. Jadi model ini memang digunakan dengan uh, kejayaan dan pengetua guru besar dan guru-guru sudah diberi pendedahan uh, untuk menggunakan model apabila kita nak melaksanakan uh, pelan pembangunan pendidikan um, Malaysia dan selain daripada itu Kementerian Pendidikan juga akan mengadakan atau sedang mengadakan uh, mesyarat dari semasa ke semasa untuk kesan kepekesanan pelaksanaan pelan pembangunan pendidikan Malaysia Sekian. Terima kasih. Masih ahli-ahli yang berhormat. Sukacita dimaklumkan bahawa bersama-sama kita di Dewan yang Mulia pada pagi ini, delegasi dari Parliament of Western Australia yang diketuai oleh Honourable Barry House, MLC, President of the Legislative Council of Western Australia dan delegasi. Kepada yang berhormat Barry House dan delegasi, Dewan ini mengalu-alukan kehadiran mereka ke Dewan yang Mulia ini welcome Mr. President to the Malaysian House of Parliament. Thank you. Sila Lembah Pantai. Saya nampak Lembah Pantai berdiri tadi. Terima kasih, Mbak Menteri. Saya rujuk kembali kepada soalan asal ya, yang menyatakan kononnya ada para guru yang tidak menyokong inisiatif uh, pelan pembangunan pendidikan Malaysia. Tapi seperti yang diakui oleh uh, yang Mbak Menteri, Program uh, PBS iaitu pentaksiran berdasarkan sekolah itulah program yang paling membebankan para guru yang memberikan mereka merasa uh, kerajaan tidak mendengar keluhan. Uh, terdahulu semasa saya fikir dua tahun lepas kerajaan memperkenalkan jawatan kuasa mengkaji jawatan kuasa khas mengkaji beban guru. Tetapi sistem PBS yang diperkenalkan bawah pelan pembangunan ini sebenarnya menambah beban kerana para guru harus um, memasukkan keputusan pelajar dan sistem itu hang, dia tergendala di waktu-waktu sekolah. Mereka bangun 2-3 pagi untuk melakukan kerja-kerja ini, menjadi kerja tambahan. Jadi pengajar, guru itu bukan menjadi pengajar, guru jadi kerani. Jadi saya pohon yang membuat menteri, bantulah mencari penyelesaian serta-merta. Kerana kalau tidak, kita akan kehilangan bakat-bakat guru yang seharusnya mengajar anak-anak kita Bukan menjadi kerani. Terima kasih. Terima kasih atas soalan yang berkaitan dengan uh, beban guru dan uh, penilaian berasaskan sekolah. Tan Sri yang petua, yang tiapetua, yang berkaitan dengan PBS, izinkan saya untuk jelaskan tentang Faedah apabila Kementerian Pendidikan Malaysia melaksanakan penilaian berasaskan sekolah dan sebenarnya PPS bukan satu cara untuk menilai adik pelajar yang baru sebenarnya PPS sudah dilaksanakan pada lama apabila KBSM uh, uh, apabila KLSM dilaksanakan seperti kalau katalah kita rujuk kepada sekolah vocational atau sekolah teknik, PBS memang sudah dijalankan lama. Dan apabila kita sebut tentang uh, PBS dan dalam plan pembangunan pendidikan Malaysia, kita menggelakkan pelajar untuk melibatkan diri dalam penilaian secara kumpulan. Dan apabila kita mengadakan PPS ini bukan hanya kita adik pelajar bukan hanya buat latihan untuk dapat maka tetapi di sini kita juga pupukkan nilai-nilai seperti tanggungjawab secara kolektif kolaborasi dalam pengajaran dan pembelajaran dan disiplin juga Masalah-masalah yang disebut oleh yang berhormat tadi yang berkaitan dengan beban kerja, memang kita sedar, Kementerian Pendidikan Malaysia memang sedar tentang isu-isu atau concern-concern dengan izin yang dikemukakan oleh yang berhormat tadi dan pihak Kementerian Pendidikan Malaysia memang sedang untuk mencari atau resolve isu-isu yang sudah dikemukakan. Jadi bahagian teknologi pendidikan sedang usahakan untuk melihat dan mengkaji sejauh mana kita boleh meringankan beban guru-guru dan selain daripada itu ada juga rancangan di mana um, guru akan dibantu dengan pembantu. Jadi ini memang dalam rancangan. Uh, dalam kita punya plan pembangunan uh, pendidikan untuk meringankan uh, beban kerja guru, di mana kita nak rujuk balik kepada satu konsep di mana kita kata uh, teachers teach. Thank you. Terima kasih. Masih Pak yang beramal dan berbarokah, Mazian bin Mohamad, Pasir Putih. Terima kasih dan Sri Tuan Speaker. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Mohon jawapan soalan enam. Tuan-tuan Putua Terima kasih kepada Yang Mahmat Fasal Putih Soalan ini berkenaan dengan peruntukan kempen-kempen pencegahan penyakit berjangkit dan juga penyakit yang tidak berjangkit Tuan-tuan Putua Permasalahan penyakit yang mengancam Malaysia pada hari ini terdiri daripada penyakit berjangkit dan juga penyakit yang tidak berjangkit Dan langkah-langkah yang telah dijalankan Satu, pembangunan dan pelaksanaan plan strategik kebangsaan untuk penyakit tidak berjangkit dan beberapa penyakit berjangkit yang kedua, kerjasama erat dengan pelbagai agensi kerajaan, NGO dan orang ramai. Dan yang ketiga, pengukuhan program pendidikan kesihatan secara meluas terhadap termasuk kempen-kempen kesihatan untuk menanamkan pengetahuan sekaligus meningkatkan kesedaran masyarakat. Dan uh, peruntukan yang telah diperjanjikan setiap uh, pada tahun sebanyak 7.7 setengah juta. Betul -betul. Setakat ini, tuan-tuan, kempen uh, Kesehatan ini telah pun bermula pada tahun 1991 dan uh, 10 tahun kemudian bila kajian dibuat pada tahun 2010 didapati memang kesedaran ada di kalangan masyarakat kita tentang risiko dan kesan-kesan penyakit uh, NCD ataupun penyakit intak berjangkit <coughs> dan uh, kesedaran ini di tahap memuaskan tetapi masalah dia masalah uh, tingkah laku ataupun behavioural change uh, belum memuaskan mana tidak ada tak berlaku banyak perubahan. Sebab itu kita akan teruskan kempen-kempen untuk menyedarkan dan menukarkan uh, tingkah laku masyarakat kita. Dan di antara kempen-kempen yang telah dijalankan uh, tuan ketua, satu penyediaan iklan-iklan untuk televisyen, panggung wayang, radio, akhbar, majalah dan papan iklan. Yang kedua, pemilihan waktu siaran di televisyen dan radio, pemilihan ruang akhbar dan majalah, pemasangan papan iklan dan di komuniti dan di sekolah penyediaan pengkhidmatan pameran interaktif bergerak, penyediaan bahan-bahan pendidikan kesihatan, iklan di badan bas dan teksi, iklan di panggung wayang, penubuhan pasukan kombi di komuniti, iaitu kumpulan yang disebut sebagai Communication for Behavioral Input, kempen nafas baru bulan Ramadan, kempen zahirkan rumah ibadat bebas asap rokok, seminar pendidikan fatwa merokok haram, dan karnival dan expo kesihatan dan juga kempen 10,000 langkah. Betul -betul. Terima kasih. Masih hal yang bermat pertanyaan-pertanyaan bagi jawapan lisan berakhir. Sila setia Aturan Urusan Mesyuarat dan Usul-Usul Rang Undang-Undang Perbekalan 2014 menyambung semula perbahasan atas masalah bahawa Rang Undang-Undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Sila Tanjung Karang. Terima kasih Tuan Seri Yang dia pertua kerana beri peluang saya menyambung ucapan saya semalam yang tak sempat pun nak mula. Tuan Seri Yang dia pertua saya ingin mulakan ucapan saya ini dengan uh, memberikan gambaran ataupun peribahasa kepada pihak pembangkang. Ni. Daripada ucapan-ucapan pihak pembangkang ini kita lihat bahawa mereka ini seperti ayam jantan. Dia berkokok, kuat tapi ekornya berderai dengan terik. Kuman depan Kuman seberang laut nampak Tuan Sri Gajah depan mata tak nampak Saya nak saya nak bagi tiga, tiga contoh Di mana ucapan-ucapan yang dibuat oleh pemimpin-pemimpin parti mereka ini Sebagai contoh yang paling mudah bagi tadi Apabila yang berhormat menteri Jabatan Menteri menjawab mengenai pilihan raya Bila kita kata bahawa kalau nak gunakan proportional representation, representation Mesti diwakili oleh single party. Tapi Gombak sebagai teman presiden, dia menyalahkan kerajaan. Kononnya pendaftaran PKR ini tidak dapat, uh, tidak dulu setelah tiga tahun memohon. Ini yang dia nampak salah kerajaan. Tetapi sebenarnya mereka sendiri pun tidak bersedia untuk didaftarkan sebagai sebuah parti. Kerana dalam, dalam pilihan raya yang lepas, kita juga lihat bahawa mereka bertanding antara parti parti PKR sesama mereka. Jadi kalau mereka pun tak boleh nak bersepahaman sama mereka, janganlah nak tarik salah kerajaan. Begitu juga kita baca semalam statement yang dibuat oleh Bukit Gulugo yang mengatakan bahawa apa ni penataran parti politik dan juga pertubuhan yang berdasarkan kepada agama dan kaum tidak sesuai diamalkan. Saya nak tanya kepada pihak PAS, apakah mereka bersetuju dengan kenyataan-kenyataan daripada Bukit Glugur? Kalau Bukit Glugur, kalau bersetuju bermakna PAS pun mesti dibatalkan. Pendapatan kerana PAS ditubuhkan berdasar kepada uh, kepada agama. Jadi pihak pemangkang ni yang peliknya bila rakan-rakan mereka membagikan kenyataan yang menyusuk hati mereka, mereka diam. Seribu bahasa. Kerana apa? Mereka ni ibaratkan macam kerbau dicucuk hidung. Apa juga yang DAP cakap, apa juga yang DAP cakap, mereka sanggup menggadaikan perjuangan mereka. Berapa Tapa bajet? Mau banyak? Berapa banyak mau bajet? Nanti dulu. Oh, no. ha, jadi bermakna bahawa mereka ni lebih banyak berpolitik sehingga sanggup menggadaikan perjuangan mereka. Yeah, yeah. Bila Bukit Gelua kata, apa langkah mayat ini melangkah mayat saya, saya dulu oh, kalau nak tubuhkan negara Islam diam bukan saya tidak berani meneruskan perjuangan Islam malah mereka sanggup bertukar daripada menubuh negara Islam jadi negara kebajikan soalnya hari ini yang berkuasa di dalam DAP ini di dalam pemangkak ialah DAP Karena parti PAS dan PKR tahu mereka menang bukan kerana kekuatan mereka mereka menang kerana mereka terpaksa bergantung kepada sokongan daripada penyokong penyokong DAP. Ya, Jadi kan itu pun juga yang, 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 Karang, yang, yang dibuat oleh pihak DAP maka mereka seperti kerbau dicucuk hidung. Ya Tanjung saja. Sebelum YB Bukit menuduh ni tak bukan mentajam Tanjung Karam belum, belum bagi kebenaran lagi. Saya Bukit. nak minta kebenaranlah ni. Okey. Ha, minta saja. Ya, menjelolohan. Ya, sebelum YB Tanjung Karam menuduh uh, melulu ni Tadi kata ada baca uh, bukan statement sebenarnya laporan berita tentang kenyataan Glugo, tapi adakah uh, tanjung Karang juga baca tentang kenyataan oleh Gelang Patah menjelaskan bahawa Bukit Glugo langsung tidak uh, mempunyai kenyataan untuk uh, penindakan PAS ataupun mana-mana parti. Kenyataan tersebut adalah telah diputarbalikkan oleh media. Sebenarnya beliau uh, mengucap tentang masalah Profesional peguam. Sebagai peguam, mungkin saya rasa Tanjung Karang Perlulah ambil tahu semua ke semua maklumat terlebih dahulu sebelum menuduh. Terima kasih. Jala dia bukit gelugu ni peguam. Biarlah ada buah kenyataan. Ini masalah dengan pembangkang Lain orang yang cakap, lain orang yang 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 yang, yang menafikan. Mengapa orang lain? Mengapa? Sebab itu sekarang ni mereka ni pemangkang dia dia main macam apa ni Pilih. ah dia macam main main main, main, main badminton lah. Pilih. Ah semes kemudian disuruhlah yang amateur ni Pilih. untuk menjadikan defend kepada dia. Saya nak cabar Bukit Bukit Gelugo. Buatlah kenyataan yang betul. Minta maaf pada PAS. Maaf mengapa diam? Dan adakah juga tujuan itu juga ditujukan kepada Persatuan Cina macam tu Oh. Domzong, apakah Domzong juga mesti di, mesti dibatalkan pendaftarannya? Jadi saya nak berkata bahawa pemimpin pemangkak dia bercakap tidak menggunakan akal. Dia mengikutkan Laluan. emosi dan juga perasaan. Laluan. Ya, Kota Raja bangun. Ya, saya um, minta lah. Minta eh? Boleh eh? Boleh, boleh, ah, Tak kata pas tak kata apa-apa. Sebelum sebelum saya benarkan, diingatkan 10 minit saja Tanjung Karang. Ha. Saya saya oh, sebab dia. tadi Ya, kenyataan uh, uh, kandungkara membuat kenyataan yang tak betul. Sebenarnya, Ketua Penerangan kita telah pun uh, membuat kenyataan akhbar, membantah kenyataan yang dikeluarkan. Saya ingat itu dah cukup untuk kita membuat satu pendirian. Ya, dah dah cukup. Nak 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 saya bacakan semua ke? Nak saya bacakan semua? Okey. Ah, ha, itulah bah, takut, takut nak dengar semua ya. Semuanya, saya dengar, ya. saya tahu. Ha? Ya, itulah. Ya, ya. Itu sebab saya kata bahawa Pas ini, macam kebawah cucuk hidung ni Rahana buat kenyataan macam itu Apa hmm. pilihan tegas? Apa? Kalau apa? tegas seolah Kenalah ambil tindak, pilihan tegas Dengan bersekongkol dengan PKR Dengan Dengan DAP kita Kalau pun, untuk buat Kita pun untuk cakap tak betul juga MCA, apa, gerakan uh, Penafian biasa ya? saja Saya nak bagi contoh Okey saya, saya nak bagi contoh yang, yang Contoh yang kedua Ini tu salah Saya nak gerakan bagi contoh Saya nak Saya nak petik ucapan daripada Marang Presiden PAS apa dia kata dalam ucapan dia? Sabas kepada negara Brunei Darussalam yang mestiarkan pelaksanaan undang-undang jenayah Islam, undang-undang kisah dan hudud walaupun mendapat bantahan daripada pertubuhan hak asasi di peringkat antarabangsa dan negara barat yang tidak memahami hak hakikat undang-undang Islam yang mendidik bukan mengukum orang. Okey, statementnya bagus. Dia boleh nampak di Brunei itu saya kata kuman depan sembang Laut nampak gagah depan mata dia dia jadi dia jadi buta. Kerana tak ada speaker, saya nak apa? Tak, ada, saya nak tanya, saya nak tanya, tanya salam, kalau salam bang. apa baik. penerian salam? Okay. Adakah penerian salam, salam bersetuju dengan, perju dengan perjugor, per perjuangan yang dibawa oleh NGO hari ini? Yang hari yeah. ini membawa soal kebebasan sek, soal murtad, soal apa ni, keselamatan agama. Saya nak tanya, kalau saya tanya penerian salam, yang, yang kita hebat, saya bercakap ni. Yang yeah. Dan salam ni dikira apa? Yeah. Kalimah Allah pada kita boleh digunakan juga oleh bukan Islam. Yeah. Jadi orang macam ni, orang-orang yeah. liberal macam ni yang merosakkan sebenarnya. <laughs> saya, saya nak tanya pernah salam. Saya nak tanya pernah salam. Terima Adakah yang bermakna setuju dengan perjuangan NGO ni? Yang nak yang memperjuangkan LGBT, menjadikan murtad, memperjuangkan apa kesabda agama. Itu saja ya. saya nak tanya. Setuju tak setuju? Itu saja. Jawab saya nak tanya. Terima kasih Datuk Speaker. Terima hmm. kasih Tanjung Karang. Kuman di seberang laut nampak yang ada depan mata tak nampak ya eh, gajah depan mata tak nampak brunei laksanakan hukum apa ni undang-undang Islam Malaysia ni bila lagi bukan malaysia ni barisan nasional yang memerintah dah 56 tahun dan nak nak timbulkan masalah kata tentang brunei malaysia ni bila sebab apa alasan amno barisan nasional yang selama ini perlekehkan undang-undang Islam menyebabkan orang Melayu orang Islam pun tak faham apa itu Islam. Okay. Apa itu undang-undang Islam? Abang, apa pasal ya. ya, untuk Amno Barisan Ini yang masalah dia. Okey. Jangan saya tak bagi jalan. Dia tanya, saya jawab, saya jawab. Kan Yang Mohammad, Yang Mohammad, Yang Mohammad. Yang Mohammad, Yang Mohammad. Yang Mohammad, kita ada Yang Mohammad. Duduk Yang Mohammad, Tanjung Karang salam. Bias... Ha, <tis> duduk sekejap. Sekejap, sekejap Ini ikutlah peraturan Kita ada tetamu kita ada daripada luar negara ha. Kita ada tetamu daripada luar negara Daripada, daripada Australia tengok kita ha. Jadi jagalah Okey peraturan Sila teruskan Tanjung Karang Ada satu minit lagi Speaker hmm. Tanjung Karang minta saya jawab Penderian PAS Berhubung dengan LGBT, berhubung dengan murtad adalah jelas. Kita menolak. Ianya bercanggah dengan Islam tetapi bagi NGO NGO nak sokong kita supaya kita tubuhkan sebuah kerajaan yang bebas daripada rasuah adil telus bertanggungjawab amanah itu hak dia faham dan kita dengan DAP memang berbeza siapa kata DAP dengan PAS sama kalau sama takkanlah kita ada dua ada dua parti kita dengan PKR ni berbeza tetapi kita bekerjasama ni salam Salam. Salam. Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. tak, Senang saja salam salam. Salam. Salam salam. Ha. Ya. Yeah. Dia dia masalahnya dia yang tak faham. Mencelah dengan berucap tak tahu beza. Mencelah tanya kalau bersujud kita bersujud, bersuju. Buatlah kenyataan. Eh, dia, semua yang lah. saya jawab, yang saya apa? sebut, ada Pasu? kena mengena dengan apa yang dia sebut. Apa, <laughs> apa, apa, apa yang Tanjung Karang jawab, apa yang Tanjung Karang jawab, apa ni berucap, saya tegur, bukan tegur. tak ada kena mengena. Lah. Soalannya saya tanya Saya tanya pada ni, ni, ni ni. Ya Muhammad Tanjung Karang dengan Syah Alam ada buku ni tak peraturan? Ada per per peraturan? Saya. Ha. Okay. Tak perlulah saya baca peraturan ni. Sila. Lato nah, dia betul. Saya dah hafal lah yang tu. Dia ha. yang kena belajar balik sebab dia baru. Saya ya, ingatkan dua, dua, dua minit lagi. Tansi. Lato Fika dua minit lagi. Dua minit lagi. Dia yang mencelah saja. Ah, ya. Ah, ya. Kuliah yes, mana baru. Saya, saya juga nak tanya Tanjung Karang apa yang Syah Alam kata tadi. Syah Alam kata tadi, dia ada dua parti yang berbeza. PAS dengan DAP ini tak sama. Tapi apakah Syah Alam sampai hari ini bersetuju bahawa manifesto pilihan raya dibuat atas satu nama iaitu Pakatan Rakyat? Di mana kenyataannya itu? Betul. Ma -ma dia masalahnya adalah perjuangan. Betul. Yang sahabat saya kata betul. Ini perjuangan. Dulu sebelum dia bergabung dengan DAP, dia kata nak menegakkan negara Islam. Bila dia bergabung dengan DAP bawah PKR Bila Bukit Gelugur kata Langkah main yang dulu buat tubuh negara Islam Kona 300 tahun berita Oh dah tak ada sebut negara Islam dah Sebut pasal negara berkebajikan Itulah yang dikatakan Lari daripada prinsip perjuangan Kerana, kerana kepentingan politik Begitu juga yang saya kata kalau itu pernah PAS, ini bukan standar salam untuk, untuk memberikan statement. Statement ini patut dibuat oleh Presiden PAS. Itu menunjukkan pendirian yang dibuat oleh PAS Saya tengok ucapan dari PAS Tak ada Saya tengok, saya tengok tadi Tidak ada disebut Sebenarnya hanya memuji Bukan tadi tanya Syahalam ya, ke Dato' okay. Speaker Dia ni dah Baik. mengigau ke sasau ke Saya tak tahulah Tadi dia tanya Syahalam Betul tak Dato' ya. Speaker? Betul Betul tak? Masa dah Ibu habis, tak speaker. Masa dah Ibu habis, jawab. lagi dah mana Ibu. ni Dato' speaker. Ini ya. sesi Hantar bajet ke doktor. sesi hantam pembangkang? Tak, saya tadi, itu sebab setelah dia ni peka. pekak. pekak. Saya tadi baca statement keucapan yang dibuat oleh yang dipertua pay oleh Presiden PAS daripada Marang. Ini ucapan ni saya ada. Saya hanya kata tadi, mengapa? Kalau betul lah PAS ni memperjuangkan seperti mana yang sahalam kata. Dia kena cakap. Ini perdana PAS tidak bersetuju dengan Alif Titi, tidak bersetuju dengan murtani, Murtad ni, Murtad tidak bersetuju dengan kesempatan agama. Cakaplah. Ini pesalam cakap. Apa dia salah nak cakap? Betul Pun tak ada. Ini saya, saya ikut. Saya ikut daripada ucapan. Bermakna statement daripada Presiden Parti itu penting. Penerian dia. Tama juga dia kata tadi yang kata daripada daripada ketua daripada ketua perangan. Statement tu boleh kita kita terima sebab kita perangai adalah ada ada lokal standar. Salah mana dia lokal standar? Tak ada standar pun. Tak tak dalam pas. Bagi presiden tadi apa yang saya nak cakap ialah contoh. Contoh bagaimana pas hanya pandai bercakap tetapi apabila perkara ini menjadi ancaman cukup bahaya di di masa hadapan konflik agama ni bukan main-main. Ini juga kalau kita baca kenyataan dunia memulia Sedia Seri, -seri Perdugian begini yang betul lagu Baru-baru ni, masalah Mak Alidrah Baginda begitu rasa risau Kerana sudah ada puak-puak yang sudah mula Nak mengubah cara budaya kita Dan ini kalau kita tidak atasi dengan betul Antaman keselamatan negara Lebih bahaya, konflik agama Mungkin akan berlaku Dan ini kalau tidak bersama-sama Bersatu dan PAS tidak menyatakan perendian yang yang betul, maka kita lihat bahawa macam yeah. PAS hanya memberikan sokongan Garam. kepada mereka. Guru Tanjung Garam Bangun Batu Pahat. Siapa? Hmm. Dia Saya hmm. tak pasti anak murid saya atau tidak. Hmm. Tapi yang saya nak sebut ni begini Datuk-datuk depa Datuk, Datuk Adakah ini mewakili suara suara AMNO BN? Kalau ini men suara AMNO BN, inilah cara kempen mereka di bawah eh mengimbulkan perpecahan antara parti dalam PR dalam kenyataan-kenyataan yang sebenarnya kalau kita katakan balik pepatah yang disebutkan tadi itulah pepatah yang kena batang hidung mereka ya. Ya. ya apa yang disebut oleh komponen dalam BN dari MCA dia tak jawab ya ini kata orang ni tep tepuk tepuk diulang tetua cik muka sendiri meludah ke langit ya yeah, yeah. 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 jadi anak murid yeah. ni kena belajar habis daripada cikgu ya yeah. yeah. <laughs> jangan belajar dia tak sebab habis. apa dah sebab apa kita kita ni saya pun guru guru ni kata tak speaker saya pun pernah jadi guru saya pernah jadi guru guru yeah. ni baboi murid murid kalau kita guru kalau dia kena murid dua sebab sebab hmm. satu sebab sebab kalau murid tu nakal ah ha, hmm. dia, dia dia ingat Ah guru bila murid nakal, guru akan tindakan, guru ingat. Kenapa apa? Kerana murid tu nakal. Tapi saya guru ni dia mungkin dia tak ingat saya sebab saya merupakan murid yang baik dan saya juga jemu mendengar ceramah dia. Sebab itu saya sebab itu saya saya, saya saya tidak berminat cara dia bercakap mengajar saya saya tahu Ini seorang guru yang tidak ada peneran yang tegas. Hari ini terboti cakap lain bila ada kepentingan lah. dia lari patilah. Dia, dia perbuat perjuangan. Tep. Eh, Tuan Seri uh, Datuk Datuk Dato' Dato' Ini kenyataan yang serius Saya ingat kalau kita dengar kenyataan-kenyataan pemimpin Barisan Nasional khususnya daripada UMNO Menteri dan Menteri pun dah buat kenyataan Dulu yang boleh pada Ajang Pertuan Ragung pun ada bom buat kenyataan Tetapi kalau tidak ada disambut oleh pemimpin-pemimpin daripada PAS yang kononnya yang perjuangan Islam maka rakyat akan melihat bahawa seolah-olah berhubungan PAS ini menyokong perjuangan ini. Mengapa tidak dalam isu pertanggungan agama ini kita membuat kenyataan yang bersama untuk membetulkan akidah rakyat, kita membetulkan bahawa bab agama, kita kena bersatu tanpa mengira kepentingan agama. Pasal yang kedua, punca masa, masa masalah saya tak ada. agama di negara hmm. Malaysia ni umat Islam, puncanya UMNO. Tak apalah. Hmm. Puncanya UMNO. Ya. Tak apalah. Lalu macam mana kita nak bersatu? Okey, Tanjung Karang dengan Salam Sebenarnya masa dah cukup dah habis Jadi Lebih-lebih -lebih masa ni bukan salah saya Salah semua yang berhormat Yang berhormat Mencela ha. Jadi saya minta lagi 3 minit ha. da, da, Nanti Lagi 3 minit saya, saya tahu Saya sepatutnya benarkan 10 minit Saya benarkan 20 minit Jadi bacuk saya benarkan tambah 5 minit Jadi 15 minit dan Kota Melaka lepas ini juga 15 minit Jadi uh, adil ha? Okey, Alright Tengok, Isu yang kedua Saya nak cakap mengenai ekonomi Ini saya dengar cembalan presiden Saya tentu ucapkan cembalan presiden Daripada gombak ni Memuji-muji ketua bangkang Waktu beliau, waktu ketua bangkang menjadi menteri kewangan Dapat mengurangkan pinjaman dan sebagainya Itu cerita lama Tetapi gombak, ada juga bangkang Dia tak nampak kemajuan yang dibuat oleh yang berhormat Menteri Kawangan kita yang merangkap Perdana Menteri. Baru-baru ini kita lihat ha, bagaimana Malaysia menjadi antara negara yang paling mudah untuk menjalankan perniagaan di dunia. Apabila kedudukannya dalam laporan mudah menjalankan perniagaan Bank Dunia 2014 telah melonjak ke tangga ke-6 berbanding tempat ke-12 pada tahun lalu. Nombor enam, kita dalam dunia ni, ini yang buat kajian ni bank dunia, bukannya bank tempatan. Dan juga ini menunjukkan bahawa transformasi yang dibuat oleh yang berhormat Perdana Menteri memberikan, memberi kesan Tetapi hari ini apa yang ditakap oleh Pak pihak ini ialah GST Saya dengar GST terlalu banyak di, diperbincangkan tetapi kejayaan yang dicapai oleh kerajaan di bawah pimpinan yang berhormat Perdana Menteri sebagai Menteri Kewangan tidak langsung diterima kenyataan ini ini dibuat oleh Bank Dunia. Kalau kita nak badan, kita nak beritahu kepada pembangkang. Jangan lupa. Pembangkang juga, mereka ada kerajaan. Di Selangor sebagai contoh. Kerajaan, kita tengok apa jadi. Negeri Selangor. Ini, ini, ini negeri saya. Dulu negeri Selangor merupakan negeri yang hebat. Pelaburan yang tinggi. Tetapi kalau kita tengok data kita. Yang dikeluarkan, yang dikeluarkan oleh Maida. Pelabur-pelabur. Pelaburan pada tahun 2012. Selangor mencatat 11.7 bilion pelaburan tahun ini sehingga Julai 2013 hanya 2.5 bilion. Jauh beza, dekat 80% beza. Sebab apa? Kalau betul pakai PKR atau kata rakyat yang cakap bahawa rapi dalam dewan ini termasuk ketua makam merupakan penasihat kepada penasihat satu ringgit ekonomi kepada kerajaan negeri Selangor. Mengapa? Mengapa pelaburan pelabur pelabur di negeri Selangor lari kurang sikit. Ah ini salam nak kena tanya. Sebab apa? Ah. Ya. Yeah. Uh, tanya kalau <laughs> ini ini ialah ialah nah. kita kata apa? Ya. Yeah. Ah, kerana Demasi kita lihat ialah kerana menunjukkan bahawa ketidakkecekapan kerajaan pakatan yang hari ini membuktikan bahawa mereka ni atau atau speaker dia hanya tahu bercakap. Bila dia menjadi kerajaan, dia cakap tak serupa bikin. Dia tidak boleh buat apa yang dicakap. Tetapi dalam dewan ini kalau kita dengar cakapnya berapi-api, kan itu kita nak cabar kerajaan pakatan rakyat betul kan dulu kerajaan, kerajaan kerajaan negeri yang yang mereka merentas tu amanya dari, dari, dari daripada negeri Selangor dan hari ini kita tahu bahawa dulu pendapatan yang dia cukup bangga uh, dapat pendapatan simpanan lebih sampai, 2 bilion pendapatan 2 bilion ni tu speaker kerajaan negeri Selangor ni apa kerja dia kerja dia jual harta aja babang ni tak pandang ya. goh pun dia jual Nah, terima kasih. Habis dah. Habis dah cukup. Ha, saya cuba masa hmm, tadi yeah. saya nak buat saya nak gulung hmm. bahawa bahawa kerajaan uh, pihak pembangkang ialah satu pakatan yang kerjanya hanya mencari salah tetapi apa yang kerajaan mereka buat mereka tidak nampak. Terima kasih. Terima kasih. Bacuk. Ya. Ya. Yeah. yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas bacuk bacuk masjid tanah. Lepas tu Kota Melaka. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Innalhamdalillahi Nahmaduhu Wa nasta'inuh Wa nasta'hdihi wa nasta'ghafiruh Wa na'udhu billahi min syururi Anfusina wa min sayyiatia amalina Terima kasih Tuan Yang Dipertua Kerana memberi peluang Untuk saya mengambil bahagian Dalam perbahasan bajet pada kali ini Yang dibentangkan oleh Sebuah kerajaan yang lahir Daripada hasil penipuan Pilihan Raya terbentuknya kerajaan nilah nilah lo terbet ni yang mamad yang mamad yang mamad yang mamad sekalian yang mamad yang mamad hmm tentunya uh, jika pilihan raya lalu hmm. dibuat dengan penuh kebebasan ya dan keadilan. Ya mamat, ya mamat. Ya mamat. Bacok, bacok. Bacok. Bacok sekejap. Ha. Tad. Hmm. Ya yeah, ya yeah, ya, yeah. pendang. Tadi kita dengar Tanjung Karang sebelah sini tak tahan telinga. Sekarang ni kita dengar sebelah sini mintaklah sebelah sini tahan pula telinga. Ha. Jadi Ya, betul. Hmm. Ya. Lepas ah. Ha. Ya, ya Balin. Balin. Kuala Medan Baru. Lepas ni masjid Tanah Jawa lah pula. Hmm. Sila. Telatlah bro. Lihat, Sila baca terus. Jangan layan. Dah habis 2 minit dah. Pertua hmm. uh, saya bersama dengan 88 ahli parlimen Pakatan Rakyat adalah mewakili suara majoriti rakyat. Walaupun melalui penipuan berleluasa, namun 52% pengundi atau sejumlah 5 juta lebih pengundi telah mengundi kami untuk terus bersuara. Kamu adalah sebuah kerajaan minoriti dan tidak mewakili suara majoriti dan tentunya adalah satu kepelikan. Kerajaan yang tidak mendapat sokongan majoriti rakyat, dia beri peluang untuk membentangkan bajet. Apatah lagi menguruskan bajet yang berjumlah 264.2 bilion Tuan yang dipertua bajet 2014 menyebut tentang pembentukan jawatan kuasa khas Yang dipengerusikan oleh ketua setiausaha negara Bagi menyiasat salah laku penjawat awam Namun menyembunyikan keperluan mendesak Menyiasat salah laku dan penyelewengan SPR SPR satu-satunya surahan jaya dalam negara yang menghadapi demonstrasi jutaan rakyat. Tidak ada dalam sejarah seorang pengurusi Suruhanjaya Suruhanjaya Pilihan Raya dituntut oleh rakyat supaya meletak jawatan. Kecuali pengurusi SPR. Dan tidak ada dalam sejarah sebuah Suruhanjaya kecuali SPR, rakyat memberi gelaran Suruhanjaya Penipu Rakyat. Saya mencadangkan supaya semua anggota SPR diheret kepada tribunal. Sebagaimana disarankan oleh Presiden PAS atau sebuah suruhan jaya diraja dibentuk bagi menyiasat segala penipuan pilihan raya oleh SPR dan penglibatan mana-mana pemimpin kerajaan barisan nasional sebelum daripada ini. Dan saya juga menggesa supaya tiada satu sen pun duit rakyat diberikan kepada anggota SPR sedia ada terutama bagi menjalankan kajian persempadanan pilihan raya kerana telah terbukti peruntukan dakwa kekal PRU12 sebelum ini telah dibuang dan SPR menipu rakyat dengan membekalkan dakwa yang tidak kekal pada PRU ke-13. Ya, penjelasan. Tuan yang dipertua penjelasan, sikit penjelasan. Tasek Glugo, Sikit ya. Saya tak ada masalah. Sikit saja, penjelasan ya, penjelasan ahli. Ya, tindakan tak dibenarkan. Tuan Yang Dipertua, Perdana Menteri mahu bercakap, bercakap, mahu mencapai objektif membawa Malaysia ke arah tahap kategori eh, sepertiga teratas dalam kedudukan pendidikan terbaik dunia. InsyaAllah dalam tempoh 15 tahun lagi Namun bukti menunjukkan Sudah 18 tahun Pelajar sekolah rendah di seluruh Malaysia Menggunakan sistem pembelajaran buku ikhra Cara cepat membaca Al-Quran Yang mengandungi sebanyak 447 kesalahan dan kekeliruan yang ketara Mengakibatkan pelajar-pelajar sekolah gagal membaca Al-Quran dengan bertajwid dengan baik Pihak saya telah menemui dan membuat pengesahan kesalahan daripada pentasah buku ikhraq tersebut. Adakah pembelajaran Al-Quran dipandang ringan oleh kerajaan? Tadi pihak uh, sebelah sana menempelak kononnya kita tak mementingkan dan tak memperjuangkan Islam. Apabila ada apa serangan-serangan terhadap dasar-dasar dan keputusan parti kita. Saya nak tanya adakah kerajaan memandang enteng kepada perkara ini? Sedangkan 447 kesalahan Dan buku tersebut sudah diilang, diulang cetak Sebanyak 18 kali Maknanya dah 18 tahun buku ini Dipelajari oleh murid-murid di sekolah Yang kesalahannya sampai ke hari ini Belum diperbetulkan Sejumlah 447 kesalahan Sedangkan bila kita melihat kepada buku uh, Interlock Yang ada perkataan Budak hitam dan juga pariah Ditarik balik dan Uh, di, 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 dibekukan uh, pembelajaran buku tersebut maka saya menyuruh juga kepada pihak kementerian yang berkaitan supaya meneliti dengan uh, sebaik mungkin tentang uh, kesalahan yang ada dalam buku ini Tuan Yang Dipertua uh, Kelantan baru-baru ini menyambut sambutan uh, Tahunan Hari Hudud dengan menganjurkan konvensyen Amar Ma'ruf dan Nahi Mungkar perjuangan rakyat Kelantan bagi memperoleh hukuman yang berkesan dalam menangani jenayah yang berluasa terus konsisten dan inilah dasar parti kita terus konsisten bukan macam sebelah sana apabila ada seorang ADUN di Johor bekas ADUN dulu menyatakan supaya kerajaan pusat juga perlu melaksanakan undang-undang ini maka ada seorang presiden dalam parti komponen AMNO mengatakan ini sudah gila di mana uh, hunusan kris daripada pihak UMNO dan barisan Nasional. Kalau kata membela juga hukum hudud ini. Pada masa yang sama menempelak kita pula. Tuan di Pertua, negara jiran kita Brunei juga telah menyatakan hasrat melaksanakan hudud dan Selangor sebagai sebuah negeri pakatan rakyat juga telah mula melakukan inisiatif mengadakan seminar pelaksanaan syariah Islam di Malaysia. Saya percaya selain daripada usaha bersungguh sedia ada kerajaan dalam menangani jenayah adalah wajar Menteri di Jabatan Perdana Menteri dengan kerjasama Menteri Dalam Negeri Juga Peguam Negara dan Jakim mengkaji kembali keberkesanan undang-undang jenayah yang sedia ada Dan berusaha dalam melaksanakan hudud atau sekurang-kurangnya membenarkan negeri Kelantan Menikmati undang-undang yang mendatangkan keberkatan ini Tuan yang dipertua sehingga Mei 2013 Bayaran tunai wang ihsan adalah berjumlah 142.55 juta dan sebanyak 100 juta lebih telah disalurkan kepada Jabatan Pembangunan Persekutuan dengan membelakangkan peranan kerajaan negeri yang dipilih oleh rakyat. Saya memohon penelitian dibuat terhadap tata cara pengagihan wang ihsan ini dan sekali lagi menyuarakan suara juta rakyat Kelantan yang mahukan pembayaran royalti bukannya wang ihsan. Puluhan ribu rakyat Kelantan keluar ke jalanan dalam himpunan kebangkitan rakyat bagi menuntut royalti. Adakah kerajaan pekak mendengar jutaan jeritan rakyat ha, untuk menuntut royalti ini tuan, tuan Pertua Bacuk merupakan sebuah bandar yang disebut sebagai bandar pelancongan Islam tentunya akan membantu merancak industri pelancongan negara jika pakej-pakej pelancongan Islam diberi perhatian oleh kerajaan adalah dicadangkan dengan kerjasama kerajaan negeri dibangunkan pantai khas untuk golongan wanita yang belum ada lagi dalam negara kita. Jika di negara lain boleh menyediakan pantai khas untuk pelancong ingin berbogel. Pantai Irama Bacuk boleh terkenal dengan pantai yang meraihkan hak kaum wanita untuk berkelah dengan penuh kesopanan. Ini sebagai penerusan dasar Kelantan yang terus-menerus membela wanita seperti seperti kemudahan cuti bersalin 90 hari dan yang terbaru sebulan bagi wanita yang kematian suami pertama. Produk-produk pelancongan yang lain juga yang bercirikan dan berkonsepkan Islam uh, Perlu diberi perhatian oleh pihak kementerian Tuan Di Pertua Dalam menangani kegagalan kerajaan BN Menangani peningkatan jenayah sebelum ini Bajet 2014 dirangka oleh kerajaan yang gagal sama Melalui teras kelima Mesejahterakan kehidupan rakyat Dengan perutukan 8.8 bilion kepada polis Adalah malang bagi anggota polis di bawah kerajaan BN Yang terpaksa membahayakan nyawa mereka dalam menghadapi penjenayah kerana kegagalan dalam negeri, kementerian dalam negeri dan kerajaan BN dalam melaksanakan tanggungjawab mereka. Tuan di Pertua, sebelum akhirnya saya nak menyentuh tentang uh, beberapa akta perlu disemak oleh pihak kementerian. Sebagaimana prinsip yang diajar oleh Islam. Pernah satu ketika kerajaan Mamalik yang berdepan dengan serangan tentera salib telah meminta para ulama' mengeluarkan fatwa supaya membolehkan kerajaan mengutip cukai daripada rakyat sebagai persiapan menghadapi serangan yang besar. Ramai di kalangan ulama yang mengeluarkan fatwa tentang keharusan tersebut. Ada di kalangan ulama yang tak sempat minta keluar fatwa dah keluar fatwa dah itu biasalah yang kaki bodek. Tetapi ketegasan Al-Imam Nawawi rahimahumullah mengatakan bahawa sebelum kerajaan mencekik rakyat dengan pelbagai tekanan cukai ini maka hendaklah diselidiki harta kekayaan negara yang menjadi kemewahan kadang-kadang setengah kepimpinan pemimpin untuk dijual harta tersebut kalau tak cukup barulah ah boleh untuk dikenakan cukai kepada rakyat ini sebahagian daripada keadilan yang ada dalam Islam saya nak merujuk kepada satu apa namanya akta yang sudah lapuk dan lama yang sangat merugikan kita iaitu uh, levy kenderaan barang-barang akta levy kenderaan tahun 83 yang di uh, wujudkan pada zaman yang berhormat Tengku Razali menjadi Menteri Kewangan ini anak Kelantan yang uh, barangkali juga makan budu seperti kita uh, Akta ini sangat menguguhkan kita. Bayangkan daripada uh, GST uh, kerajaan Singapura mendapat 1 bilion keuntungan tetapi kita masih lagi ketinggalan uh, untuk mendapat hasil daripada uh, akta ini. Malangnya kita hanya mampu 147.108 juta pada tahun 2008 dan kita mendapat hasil 141.15 juta pada tahun 2009 melalui levi kenderaan barangan meninggalkan dan masuk negara melalui pintu sempadan Malaysia. Bagaimana perkara ini boleh berlaku dan berlaku bertahun-tahun? Ha, sepatutnya pihak kementerian membuat uh, apa penelitian kepada akta-akta ini dan dijangka uh, kalau sekiranya akta ini dipinda kita akan mendapat hasil pertambahan sebanyak 200 200 juta. Tuan di pertua dalam kesempatan masa terbatas ini saya juga nak uh, menyebut tentang uh, peruntukan kepada IPD, kepada penaik tarafan IPK, IPD dan Balai Polis bagi memperkasakan polis adalah sangat penting dan patut dipuji jika ia dibuat sebagaimana keperluan sebenar sebanyak 128 juta namun pemerhatian yang dibuat oleh pihak saya terhadap pembinaan Balai Polis Tawang di Bacok terdapat banyak kelemahan yang sebenarnya tidak membantu usaha kerajaan mencegah jenayah ya yes, sila gulung Balai polis nampak cantik tapi sistem pencahayaan yang dibuat seakan-akan sebuah taman bukan untuk betul-betul menjaga ciri-ciri keselamatan sebagaimana cadangan Suruhanjaya, penambahbaikan polis Tuan di Pertua, kita perlu belajar daripada tragedi yang pernah berlaku iaitu kehilangan rampasan dadah bernilai 1 juta daripada bilik bahan bukti di IPK Johor pada tahun 2008 Tuan yang Dipertua, saya juga memetik uh, untuk uh, menyebut tentang uh, uh, masalah penyeludupan senjata dan juga keluar masuk penjenayah di kawasan sempadan Kelantan. Ingin saya beri perhatian, Menteri Dalam Negeri ada mencadangkan zon keselamatan sepanjang sempadan Kelantan Thailand. Sekali lagi Kerajaan BN cuba mengambil pendekatan berbelanja besar dan mencari peluang membuat duit cadangan yang lebih praktikal dalam kawalan sempadan mungkin boleh ditiru sebagaimana kaedah keselamatan Thailand yang menyediakan bangsal panas yang murah dengan sebuah meja dan beberapa kerusi mana-mana orang yang melintasi sempadan melalui, melalui uh, laluan pengkalan haram diminta menunjukkan hanya kad pengenalan dan ini barangkali boleh uh, menjimatkan kos dan apa nama ni duit rakyat tuan pertua akhirnya yang terakhir saya nak sebutkan uh, menteri dalam negeri mahu bekerjasama mahu kerjasama kerajaan negeri dalam cadangan zon keselamatan dalam keadaan kerajaan pusat membuang menteri besar dan ketua menteri negeri pakatan rakyat sebagai pengurusi majlis keselamatan negeri ini saya rasa perlu dipertimbangkan semula dan perlu di, uh, di, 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 dirasionalkan juga kerajaan pusat mahu bekerjasama dengan kerajaan negeri dalam keadaan arahan dikeluarkan kepada setiap balai polis di Kelantan supaya diturunkan gambar menteri besar Ya, Ini sebuah uh, sebuah perkara dan saya rasa itu saja yang yang saya sebut. Uh, sekian terima kasih. Terima kasih. Tuan yang dipertua. Uh, Masjid Tanah 10 minit. Ya. Terima kasih saya ucapkan kepada yang dipertua di atas peluang yang diberikan kepada saya untuk sama-sama membahaskan tentang Belanjawan 2014. Saya menyentuh empat isu. Yang pertamanya berkenaan dengan isu golongan wanita. Selaras dengan manifesto Barisan Nasional yang telah dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Barisan Nasional telah berjanji untuk menguatkan perlibatan wanita dalam tenaga kerja dan menggalakkan kesaksamaan gender bagi memaksimumkan potensi wanita. Untuk menambah baik usaha kerajaan yang sedia ada, menambah bilangan wanita sebagai pembuat keputusan dalam sektor korporat. Saya berpendapat bahawa kerajaan perlu mengambil kira satu fakta asas iaitu majikan pada hari ini apabila diberi pilihan antara pekerja lelaki atau wanita, Maka Mereka akan memilih Dalam lingkungan usia tertentu Sudah sepertinya Majikan akan memilih golongan lelaki Yang dipertua Izinkan saya memberi contoh Apabila seorang wanita dalam lingkungan Usia 20 tahun hingga 40 tahun Datang untuk sesi temuduga Majikan boleh menjangkakan beberapa perkara Mereka baru uh, berusia di awal 20 tahun Baru akan uh, berkahwin Dan seterusnya majikan akan berfikiran Bahawa mereka akan mengandung Dan akan melahirkan anak Ini akan Bermakna mereka akan mengambil cuti bersalin selama dua bulan. Ini tidak termasuk lagi cuti-cuti yang akan diambil oleh mereka sepanjang tempoh kehamilan. Sebagai contoh, cuti bagi mendapatkan rawatan prenatal, postnatal dan juga cuti kerana monitisness. Kesimpulannya, jumlah cuti bagi yang akan diambil oleh golongan wanita amat panjang sepanjang tempoh kehamilan mereka. Ini bermakna bahawa jika majikan mengupah seorang lelaki, dia akan membayar. 12 bulan gaji untuk nilai 12 bulan bekerja manakala sekiranya majikan tersebut mengupah seorang pekerja wanita dalam lingkungan 20 ke 40 tahun tadi dia akan membayar 12 bulan gaji untuk hanya nilai 10 bulan bekerja nilai 10 bulan itu setelah ditolak dengan pelbagai cuti sepanjang tempoh tempoh kehamilan seorang pekerja wanita pada situasi lain sebagai contoh sekiranya seorang uh, syarikat baharat untuk memberi bonus 2 bulan gaji kepada pekerja-pekerja mereka majikan tersebut tidak boleh mendiskriminasi dan akan terpaksa membayar bonus tersebut kepada semua pekerja ini bermakna majikan itu akan terpaksa membayar pekerja wanitanya dengan nilai 14 bulan gaji tetapi hanya untuk 10 bulan tempoh bekerja Sekiranya berfikir waras, majikan mana yang mau membayar pekerja mereka dengan nilai 14 bulan gaji tetapi hanya untuk tempoh 10 bulan uh, bekerja. Jadi secara logiknya, jika majikan mempunyai pilihan antara pekerja lelaki atau wanita, sudah pasti secara logiknya mereka akan mengambil golongan lelaki. I, bagi majikan, inilah ini bukanlah sebab mereka ingin mendiskriminasikan golongan wanita, tetapi hanya mengambil langkah yang paling logik. Oleh itu, pada pandangan saya, apabila kerajaan mengenakan sistem kota, cara ini akan menjadi salah satu penyelesaian bagi menyelesaikan masalah bilangan wanita yang bekerja di syarikat-syarikat tertentu, tetapi tidak akan menyelesaikan masalah wanita di tempat kerja yang masih minoriti, terutamanya dalam tingkat membuat keputusan. Potongan cukai dua kali telah diberikan kepada majikan yang telah mengambil uh, bekerja bagi pekerja OKU. Ada juga majikan yang beri uh, biasiswa kepada pelajar yang mengikuti diploma atau ijazah sarjana muda. Saya suka mencadangkan supaya kerajaan menyediakan insentif cukai sama ada potongan dua kali atau apa-apa bentuk pelepasan cukai dan ini akan memberikan manfaat kepada bukan saja majikan tetapi kepada pekerja juga. Dan masalah dengan menetapkan kuota atas majikan akan menjadi isu penguatkuasaan. Tetapi dengan insentif cukai yang diberikan syarikat-syarikat akan digalakkan untuk mengupah pekerja wanita. Saya juga mencadangkan bahawa langkah yang sama dilakukan pada majikan yang mengambil golongan wanita lingkungan 20 ke 40 tahun untuk bekerja yang akan diberikan insentif cukai oleh kerajaan. Walaupun ini bukan kelihatan seperti satu langkah yang radikal tetapi tetap akan mengubah kehidupan seseorang. Semakin hari semakin ramai pekerja akan uh, majikan akan mengambil golongan wanita untuk bekerja. Malah mereka mungkin akan secara sukarela dan mahu untuk mengambil golongan wanita untuk bekerja tanpa ada paksaan daripada mana-mana pihak. Yang kedua, berkenaan dengan isu pemuliharaan alam sekitar dan perusahaan sumber. Tuan yang bertua, saya amat mengalu-alukan langkah kerajaan pimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri yang menekankan isu tentang pemulihan alam sekitar khususnya penjimatan tenaga. Pemuliharaan alam sekitar adalah amat penting bagi menyediakan persekitaran yang sehat dan selamat bagi generasi masa kini dan juga akan datang. Salah satu langkah yang bijak diambil oleh kerajaan yang telah dibentangkan dalam Belanjawan 2014 adalah galakan allowance cukai pelaburan dan pengecualian pengecualian cukai pendapatan ke atas pembelian peralatan teknologi hijau dan penggunaan perkhidmatan serta sistem teknologi hijau. Ini bukan perkara baru tetapi telah dilaksanakan sejak tahun 2001 lagi dan merupakan satu idea yang bernas yang diperkenalkan oleh kerajaan. Namun begitu, terdapat beberapa faktor yang mendorong kepada kurangnya sekatan terhadap insentif ini. Antara faktor tersebut ialah prosedur yang kurang jelas, proses permohonan yang kurang mesra perniagaan dan kriteria penilaian yang kurang konsisten dan juga telus. Antara cadangan-cadangan saya kepada pihak kementerian adalah bagi menambah baik kekurangan tersebut ialah pertamanya Kementerian hendaklah membangunkan dan melaksanakan prosedur Prosedur yang lebih mesra perniagaan, telus dan tidak mengambil tempoh masa yang panjang untuk mendapatkan kelulusan. Kementerian juga membangunkan mekanisme untuk memantau keberkesanan setiap projek yang diluluskan. Oleh itu, saya berharap agar pihak Kementerian akan dapat mempertimbangkan cadangan ini sekaligus dapat menambah baik kekurangan agar keberkesanan insentif yang dilaksanakan agar dapat dilaksanakan oleh masyarakat. Selain daripada pelepasan cukai, Kerajaan juga menubuhkan Yayasan Hijau dan sebanyak 15 juta dana akan disalurkan. Yayasan Hijau Malaysia seperti yang diumumkan tahu akan berfungsi sebagai satu badan yang akan mempromosi, meningkatkan penyertaan badan-badan korporat, awam dan masyarakat terhadap teknologi hijau. Penubuhan yayasan tersebut merupakan langkah bijak dalam merealisasikan komitmen kerajaan dalam teknologi hijau. Namun begitu, masih ada kekurangan yang perlu diperbaiki kerana kita telah mempunyai beberapa agensi yang hampir sama seperti Malaysia Green Tech Corporation, Suruhan Tenaga, Tenaga Suruhanjaya Tenaga dan Sedar Malaysia. Kerajaan saya rasa perlu fokus dalam memastikan agensi yang sedia ada dan dapat melaksanakan fungsi mempromosi serta uh, kesedaran, membangkitkan kesedaran bagi membangunkan teknologi hijau. Dan saya juga ingin bertanya kepada pihak kementerian, di manakah roadmap ataupun pelan Induk Teknologi Hijau Nasional yang telah dimulakan kajian dan pembangunan sejak 2010 oleh KETA dalam memastikan efisien agensi yang sedia ada ini berfungsi dengan lebih efisien. Saya ingin mengemukakan beberapa cadangan. Yang pertama, peruntukan 15 juta yang dicadangkan Uh, agar diagihkan kepada organisasi-organisasi mengikut merit kepakaran. Yang kedua, target group perlu dikenal pasti untuk program-program promosi dan juga pembangunan. Dan yang ketiga agar kita menetapkan KPI. Seterusnya, Yang Mak Berhormat Perdana Menteri juga menyatakan pelaksanaan audit tenaga dan pemasangan retrofit di bangunan-bangunan kementerian. Bagi memasang uh, solar panel di bumbung-bumbung kementerian serta menggantikan lampu sedia ada dan lampu LED pada pandangan saya merupakan langkah yang bagus dan mengurangkan kebergantungan terhadap sumber tenaga dan ini bermaksud mengurangkan pencemaran disebabkan pengurangan sumber yang digunakan seperti minyak dan arang batu bagi menjana kuasa elektrik dan uh, dan ini bermaksud kurang karbon dioksida yang dilepaskan ya, dan sebab itu balikulung. saya nak bagi pantun hmm. anak Cina makan toge makan toge dengan kurma kalau Tanjung Karang dapat lebih bagilah masjid tanah sama. Hmm. Okey. Seperti contoh bagi audit tenaga, kos untuk mengaudit setiap bangunan dalam lingkungan 150,000 hingga habis RM300,000 bagi setiap bangunan. Manakala kos bagi setiap kerja retrofits untuk penjimatan penjimatan tenaga agak tinggi bagi mencapai penjimatan yang maksimum. Jumlah kos ini adalah berdasarkan audit audit tenaga yang dijalankan di bangunan kerajaan sebelum ini. Tuan Yang Berhormat, saya juga ingin menyentuhkan tentang SPRM usaha kerajaan untuk menubuhkan unit pengurusan integriti bagi memastikan penjawat awam mengamalkan budaya kerja yang unggul dengan ciri-ciri etika kerja yang profesional dalam membasmi rasuah dan pelanggaran tata kelakuan dan etika organisasi seharusnya dipuji dan digalakkan. Itu sebab saya melihat pendekatan baru ini sebagai langkah yang seimbang memerangi rasuah seluruh dan juga holistik. Saya mencadangkan agar semua agensi Jabatan dan Kementerian melaksanakan penubuhan unit pengurusan integriti secepat yang mungkin tidak kira kadar risiko yang menepani mereka sama ada kecil atau besar setiap agensi awam perlu mengadakan unit pengurusan integriti ini kerajaan menusi jabatan perkhidmatan awam perlu mengadakan satu jadual pelaksanaan penubuhan atau timeline yang khusus bagi memantau penubuhan unit ini diharap unit integriti ini turut diwujudkan sektor swasta dalam memastikan pembentukan sebuah masyarakat yang kukuh ciri-ciri moral dan etika dengan para warga yang mempunyai nilai keagamaan dan kerohanian yang utuh dan ditunjangi oleh budi pekerti yang luhur. Sektor swasta juga perlu mengambil langkah ke arah ini. Dewan-dewan perniagaan, persatuan perniagaan, badan profesional yang mewakili swasta juga perlu bergandingan dengan kerajaan dan juga SPRM dalam hal ini. Tahun lepas kerajaan telah meluluskan peningkatan tahunan sebanyak 150 jawatan sehingga keanggotaan dan pegawai SPRM mencapai 5000 orang. Saya berpendapat langkah menambah pengambilan dan penempatan pegawai siasatan dan timbalan pendakwa raya terlatih di SPRM perlu ditingkatkan. Saya mengesyorkan agar 150 jawatan ini dikaji semula dan dinaikkan kepada 200 jawatan setahun bagi memperkasakan SPRM dalam usaha memerangi rasuah. Ya. Peningkatan kejap. Hmm. Uh, kejap tuan speaker. Hmm. <laughs> Peningkatan dalam tempoh yang pendek perlu sangat perlu meman memandangkan usaha melatih dan meningkatkan kemahiran modal insan atau warga kerja akan mengambil masa yang lama. Dan yang isu saya yang terakhir tuan speaker saya perlu bawakan yang saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada pihak kerajaan kerana telah menaikkan sebanyak 30% cukai terhadap perumahan yang dijual kurang daripada uh, 3 tahun. Saya mempunyai sahabat yang ingin membeli uh, hartanah di Alu Gajah tetapi apabila ingin membeli katanya sudah habis dijual, apabila diselidik terdapat seorang pembeli yang membeli 8 biji eh, rumah uh, di situ dan mungkin kerajaan boleh uh, mengkaji selain daripada menaikkan cukai uh, bagi tempoh uh, 3 tahun melepaskan uh, untuk dijual dalam 30% kerajaan juga boleh mengkaji mengenai pemaju-pemaju sama ada mereka boleh memilih untuk melaksanakan kuota bumi kepada fasa-fasa tertentu yang tentunya bukan fasa yang terbaik. Yang kedua, mengkaji kebenaran untuk individu membeli unit yang begitu banyak yang tentunya untuk tujuan pelaburan dan memanipulasi harga. Saya juga mencadangkan supaya pihak kementerian untuk mengadakan satu sistem database bagi pemilikan harta tanah di Malaysia agar dapat mengesan pembeli yang membeli lebih daripada satu. Dan cadangan saya yang keempat yang terakhir, tuan Speaker, agar diadakan dasar rumah tidak boleh dijual sewaktu dalam dijual buat kali kedua semasa dalam pembinaan. kerana terdapat apabila dipecah tanah apabila dipecah tanah dijual dan ke, apabila di dalam tempoh pembinaan rumah itu dijual buat kali kedua dan dengan harga yang melambung. Kita khuatir ramai orang muda yang tidak peka hal ini akan menjadi mangsa kepada manipulasi harga yang dimanipulasikan oleh orang-orang tertentu saja. Masjid Tanah mohon menyokong. Terima kasih ya, terima, Tuan -tuan terima kasih kita. Kota Melaka. Terima kasih ya Datuk Yang Dipertua. Hah? Saya ingin ambil bahagian dalam perbahasan bajet 2014. Satu yang dibetul pada masyarakat dah pertama Pengah pertama parlimen ke-13 ini Tan Sri yang dipertua mulakan persidangan ini dengan uh, perkataan ubah ini kalilah. Saya dan Adi Ali yang berhormat lain sokong penuh. Demi harapan Parlimen Malaysia satu hari akan jadi tahap First World Parlimen yang selalu uh, dikatakan oleh Tan Sri akan tetapi sehingga hari ini kita masih tidak nampak sebarang perubahan yang jelas baik pun semasa persidangan atau atas uh, kemudahan-kemudahan parlimen uh, kita yang sedia ada satu yang dipertua baru-baru ini saya berpeluang bersama Adi Ali yang Muhammad uh, lain dari uh, Barisan Nasional dan Pakatan Rakyat uh, melawat the National Assembly of the Republic Republic of Korea iaitu Parlimen Korea. Dalam perbincangan dengan adik-adik yang Muhammad iaitu MP-MP mereka, saya dapat banyak perbezaan di antara sistem parlimen mereka dengan sistem kita. Saya ingin maklumkan uh, Dewan Yang Mulia ini uh, perbezaan, perbezaan yang utama dari sistem parlimen Korea untuk rujukan dan uh, pertimbangan parlimen kita. Datuk Yang Dipertua, Parlimen Korea mempunyai 300 ahli parlimen. 246 ahlinya dipilih mengikut kawasan-kawasan masing-masing. Dan 54 ahli lagi dilantik melalui sistem proportional representation. Yang pagi ini uh, telah uh, dijawab oleh uh, Yang Bawang Menteri dan saya masih ingin uh, minta... Uh, pertimbangan oleh pihak parlimen tentang uh, sistem ini. Penggal jawatan mereka ialah 4 tahun. Parlimen Korea mempunyai seorang speaker dan dua orang timbalan speaker yang salah seorangnya mesti datang dari pembangkang. Penggal mereka hanya 2 tahun dan uh, selepas itu speaker baru perlu dipilih semula oleh ahli parlimen sekali lagi. Datuk Yang di-Pertua Parlimen Korea mempunyai tiga peringkat persidangan. plenary, Komiti dan Negotiation, uh, negotiation Groups. Plenary uh, uh, sidangan, uh, persidangan itu ialah untuk uh, semua ahli Parlimen mengambil bahagian. Dan mereka yang buat keputusan akhir. Mereka juga mempunyai 16 jatuh kuasa untuk meneriti dan menggaji bil-bil yang akan dibentang uh, di perni uh, uh, sidangan, persidangan. Dua permanent speak, uh, special committee, iaitu uh, yang yang jatuh kuasa yang khas. Satu untuk bajet dan akaun dan satu lagi untuk etik. negotiation group lah. Uh, mereka ini ya boleh ditubuh oleh parti yang mempunyai 20 orang ahli parlimen atau yang lebih. Yang tak cukup ni parti yang tidak uh, tidak mempunyai ahli parlimen yang cukup iaitu uh, 20 or orang boleh uh, bercampur dengan uh, ahli parlimen yang lain. Datuk yang di Ketua, saya amat uh, tertarik dengan uh, kemudahan uh, keistimewaan dan sokongan parlimen Korea kepada ahli parlimen mereka. Bukan hanya mereka mempunyai blok pejabat ahli parlimen, iaitu setiap ahli parlimen ada bilik sendiri dan juga ada tujuh pegawai atau penasihat ditanggung oleh kerajaan. Dan juga mereka mempunyai dua intern saya berasa segan ingin nak tanya apakah lawan atau keistimewaan yang diberi kepada ahli parlimen mereka. Saya hanya dengan mereka katakan they are very well paid and taking care of. Satu yang dipertua saya berpendapat sudah sampai masanya kerajaan perlu menggaji semula sistem parlimen kita. Yang yang baik kita perlu ditambah baikkan yang lemah atau yang outdated perlu kita betulkan kemudahan-kemudahan dan keistimewaan dan sokongan kepada ahli parlimen kita perlu uh, ditingkatkan untuk uh, membenarkan ahli-ahli parlimen uh, menjalankan tugas masing-masing dengan lebih baik dan juga perbahasan dalam dewan lebih berkualiti dan berhasil Tentulah yang di Petua untuk uh, menggarak industri uh, pendembangan dengan harapan Malaysia akan menjadi hub pendembangan di Rantau ini. Saya juga harap impian ini akan jadi satu kenyataan. Akan uh, tetapi saya ingin uh, tanya adakah pihak Kementerian sudah menjalankan kajian yang menyeluruh terhadap setiap laporan terbang di di uh, seluruh negara. Saya berpendapat projek menaik taraf struktur lapangan terbang yang sedia ada mesti mengambil kira tentang kos yang akan terlibat dan pulangan uh, dan uh, kegunaan lapangan terbang itu. Kalau tidak berhati-hati, kemungkinan akan terjadi satu projek gajah putih dan satu pembaziran awang rakyat Saya ingin bagi satu contoh Datuk-datuk yang dipertua Lapangan terbang batu renam di negeri Melaka Amat jelas apa yang dijanji oleh kerajaan negeri Tidak dapat ditunaikan Selepaslah memberanjakan 234 juta Untuk menaik taraf dan menjalankan Memanjangkan landasan Sedihnya pada masa kini hanya 5 kali penerbangan eh, satu minggu Oleh satu airline saja, Iaitu Lion Air Apa telah ter, terjadi Terhadap janji bahawa Air Asia ha, Akan guna ha, sudah Setuju Dan Surat Tangan MOU Akan gunakan lapangan terbang batu berenam Dengan Airbus A320 Apa telah terjadi Firefly akan mendarat dengan Boeing 737. Bagaimana dengan janji akan menjadikan lapangan terbang 46 ini satu hub untuk pekerja asing datang atau pulang dari negeri-negeri selatan. Kita masih tidak belajar dari kesilapan ini ke? Bukankah hanya tidak cuba mencari lebih airline untuk menggunakan dapran terbang yang sedia ada. Kerajaan Negeri Melaka beberapa hari yang beberapa uh, minggu yang lepas menyatakan mereka nak minta peruntukan daripada uh, pusat untuk memanjangkan landasan lagi. Untuk Airbus 380 apa. Saya ingat kemudahan yang uh, yang sedia ada cukuplah. Kita cukup canggih. Cukup uh, uh, jika kita dapat uh, menunjukkan lebih, uh, lebih uh, destinasi tempatan Di antara uh, bandar-bandar dia, uh, Malaysia dan dan Sabah Sarawak sangat uh, cukup. Saya ingin bertanya Kementerian selepas dah uh, Bandaraya Melaka dan uh, dan Georgetown sudah diistirahatkan sebagai bandaraya warisan dunia. Mengapa sampai hari ini kita masih tiada paket uh, package uh, perancangan yang uh, menggabung bandar uh, bandaraya banda uh, Melaka dengan Georgetown? Mengapa kita masih tidak ada uh, direct flight uh, di antara Melaka dengan Pulau Pinang? Sampai hari ini apa usaha oleh pihak Kementerian dan Kerajaan negeri kedua-dua kerajaan negeri untuk memulakan flight di antara kedua bandaraya ini? Saya ingat ini akan dapat membawa hasil ada pendapatan kepada dua-dua negeri, terutama dalam sektor perancangan. Tetapi yang dipertua, sektor perancangan tera bencana pendapatan yang lumayan dan berpotensi untuk dipertingkatkan lagi negeri melaka salah satu negeri yang amat bergantung tadi sektor-sektor ini tanpa hasil tadi sektor perancangan melaka akan jadi satu negeri yang miskin negeri melaka kaya dengan ketinggaran sejarah dan kebudayaan berbilang kaum. Inilah sebab dan keistimewaan menjadi bandar ini, bandar raya warisan. Saya harap kementerian mesti mengawal dengan baik tentang sebarang pembangunan dan pembinaan di kawasan sejarah supaya ia tidak menjejas atau merosakkan nilai sejarah yang tidak dapat dikembalikan. Saya amatlah hairan Bagaimana terdapat kerulusan pembina bangunan-bangunan tinggi di kawasan Zon A Adakah ia dapat kerulusan dari UNESCO atau dari uh, dari uh, Museum Negara atau dari pusat? Uh? Siapa kah siapakah kita akan salahkan jika kedudukan Bandaraya Warisan Melaka dibatalkan satu hari ia akan datang? tetua yang di tetua uh, yang di ketua saya ingin tahu bagaimana dengan uh, kawas sedia dan uh, adakah sebarang teguran dari uh, UNESCO atau uh, dari badan-badan uh, uh, tertentu saya juga ingin tanya apakah kerja pemulihan dan pemugaran ke atas gereja St. Lauren yang uh, nampaknya sudah ter tertinggal Gereja ini dibina pada tahun uh, 1700 uh, Salah satu gereja yang paling tua di rantau ini Harap kementerian akan ambil berat tentang uh, uh, perkara ini Dan uh, saya minta, saya juga ada bawa satu soalan Dan minta mungkin dapat satu jawapan yang lebih uh, jelas Satu yang yang betul, perkara yang terakhir Dewan yang mulia ini dimalukan dah uh, seribu bendara pembaca dari komunasi, komunasi akan dibina dalam tempo tiga tahun dengan peraburan sebanyak satu perpuluhan lima bilion ringgit untuk uh, meningkatkan liputan internet di kawasan luar bandar. Saya ingin tanya tentang syarat-syarat mengenai pembinaan bendara pembaca dari tele, komunasi iaitu tentang tapak pembinaannya, strukturnya, ziarah dengan kawasan kediaman. Mereka ia dibina dalam kawasan sekolah atau di kawasan surau. Kerana kita dia di Negeri Melaka kita terima aduan dan memang ada pembinaan bendara ini di kawasan sekolah dan juga di kawasan surau. Saya juga nak tanya, adakah kawasan raya, bilik bacaan ini boleh dibinakan benar ini? Ya. Tentu yang di Petua hmm. Kota Melaka Gulung. Ya, ya. Tentu yang di Petua. Saya saya merasakan uh, sungguh pun kita nak diputan uh, internet ini untuk luar bandar tetapi tidak boleh kita menabaikan Kesehatan uh, kesihatan dan uh, ke kepentingan uh, uh, warga di luar bandar juga. So, kerana uh, aduan yang saya terima iaitu uh, pembinaan bandara ini terutama di luar bandar ini ada mayat tidak mengikut dengan syarat-syarat uh, yang uh, yang telah ditetapkan. Dengan itu saya ucap terima kasih ya Datuk yang dipertuan. Ya. Kangah 10 minitnya. Mic Tekan Terima kasih Datuk Andy Petua Kerana memberi peluang kepada saya Menyertai perbahasan Belanjawan tahun 2014 Yang dipertangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 25 hari bulan Oktober yang lepas Datuk Andy Petua Bajet pada kali ini Dengan slogan Memperteguh ketahanan ekonomi Memperkasa transformasi dan melaksana janji. Sesungguhnya saya menyokong bajet 2014 yang matlamat keseluruhannya memakmur negara dan mensejahtera rakyat. Lima teras utama digariskan iaitu yang pertamanya merancak aktiviti ekonomi. Saya berterima kasih dengan projek terbaru di koridor utara iaitu projek ladang komersial dan sistem fertigasi yang akan dilaksanakan. Persoalannya sejauh manakah Perlis terlibat dalam projek-projek tersebut di bawah koridor utara. Mohon pihak berkenaan menyelaraikan apakah projek-projek yang akan dilaksanakan di negeri Perlis. Tuan yang Pertua keperluan pembangunan untuk rakyat di kawasan utara mohon diberi perhatian. Peluang pekerjaan di negeri Perlis amat terhad. Perlis mempunyai kemudahan kawasan-kawasan industri tetapi tidak digunakan sepenuhnya. Ianya amat merugikan sedangkan rakyat perlu kepada kegiatan ekonomi dan peluang pekerjaan. Saya ingin memohon penjelasan pihak Halal Development Corporation atau HDC, apakah status projek Halal Hub di Padang Besar Perlis yang dahulunya hampir menjadi kenyataan tetapi senyap sehingga sekarang. Perlis juga berpotensi sebagai destinasi pelancongan di kawasan utara tetapi ianya perlu dinaik taraf Supaya menjadi tarikan pelancong ke negeri Perlis Kuala Perlis dan Bandar Kangar Perlukan pengindahan dan keperluan parking bertingkat Mohon kementerian memberi perhatian Datuk Yang Di-Pertua Dalam bajet 2014 Kerajaan masih mengekalkan pelbagai subsidi untuk kesejahteraan rakyat Tetapi yang sedihnya Subsidi yang sepatutnya dinikmati oleh rakyat Malaysia ...dialirkan secara haram ke negara jiran oleh kegiatan-kegiatan penyeludupan. Aktiviti penyeludupan diesel, petrol dan barangan bersubsidi masih berluasa di sempadan Malaysia-Thailand. Beberapa agensi penguatkuasa ada di mana-mana di sekitar sempadan. Tetapi aktiviti penyeludupan masih lagi berlaku. Siapa yang menjadi dalangnya? Siapa yang menutup mata... Siapa yang pekakkan telinga? Apakah langkah-langkah pihak yang berwajib bagi membentras kegiatan penyelupan di sempadan? Datuk yang dipertua, projek pembangunan dan pertanian berjalan agak lancar di negeri Perlis. Tetapi beberapa projek yang dilaksanakan kurang memberi keuntungan kepada rakyat negeri Perlis. Sebagai contoh, saya ambil satu projek iaitu projek pengairan oleh JPS di Mukim Wang Bintong Kangar tidak dapat sehingga sekarang membekalkan air kepada petani untuk tujuan mengejarkan sawah. Sebaliknya petani masih mengharapkan air hujan untuk mengejarkan sawah. Jadi apa faedah yang petani dapat dengan projek pengairan dan sistem pam yang bernilai 7 juta tersebut. Beberapa jalan lintasan pula menyebabkan aliran air tersekat semasa hujan lebat dan akan menyebabkan tanaman padi tenggelam. Harapan rakyat Perlis agar selepas ini, setiap projek perlulah dikaji secara mendalam, secara teliti dari segi reka bentuknya dan praktikanya supaya akhirnya projek tersebut tidak mendatangkan masalah kepada rakyat. Datuk Yang Di-Pertua, rakyat Perlis berterima kasih kepada kerajaan pusat di atas peruntukan projek tempatan banjir lencungan timah tasuh yang dalam pembinaan yang dalam pembinaan di mana sungai sempat sepanjang 22.8 km dari empangan timah tasuh ke Kuala Perlis. Di sepanjang laluan tersebut terdapat 23 buah rumah yang terbabit dengan perpindahan dan tanah bendang juga terlibat dengan pengambilan. Mereka yang terlibat telah diberi pampasan Tetapi bagi mereka yang terlibat dengan rumah kediaman Adakah pihak kerajaan menyediakan kawasan untuk penempatan semula? Jadi mohon penjelasan Datuk Indi Petua Saya amat tertarik dengan perancangan untuk pembangunan usahawan Terutamanya yang berkaitan dengan memajukan perusahaan kecil dan sederhana di Perlis terdapat beberapa kawasan industri seperti kawasan industri Kuala Perlis, Jejawi, Cuping dan Padang Besar. Saya berharap agar kawasan industri ini dibangunkan pada dibangunkan kerana pada masa sekarang industri di Perlis agak lembap dan tiada aktiviti. Pelaburan pelabur pun tidak mahu melabur di Perlis menyebabkan banyak ruang-ruang industri dan IKS kosong tanpa sebarang aktiviti. Saya mak berharap agar MITI, Maida dan pihak-pihak yang berkenaan memberi perhatian untuk membangunkan industri dan IKS di negeri Perlis. Datuk Indi Pertua, saya juga tertarik dengan teras keempat iaitu mempergiat pembangunan luar bandar. Terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana mengumumkan dalam bajet 2014 untuk membangunkan sebuah UTC di negeri Perlis. Rakyat Perlis menyambut baik pengumuman Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Saya berharap agar pembinaan UTC di negeri Perlis menjadi kenyataan. Terima kasih juga kepada kerajaan yang memperuntukkan sejumlah RM179 juta untuk membina dan membaik pulih sebanyak 20,000 unit rumah di seluruh Malaysia terutamanya di kawasan luar bandar. Keperluan rakyat sememangnya di kawasan luar bandar adalah keperluan asas seperti perumahan, bekalan utiliti dan peluang-peluang pekerjaan. Datuk Ini Petua, saya tertarik dengan trust yang kelima iaitu mensejahterakan kehidupan rakyat. Terima kasih kepada pihak kerajaan kerana menjadikan peruntukan yang lebih banyak bagi membantu golongan-golongan berpendapatan rendah memiliki rumah saya mohon pihak kerajaan dan swasta memperbanyakkan lagi pembinaan rumah kos rendah dan sederhana. Di negeri Perlis, keperluan rumah bertambah dari semasa ke semasa, terutamanya yang melibatkan rumah kos rendah dan sederhana. Rakyat, rakyat Perlis perlukan lebih banyak pembinaan rumah besar rakyat dan projek perumahan rakyat PPR. Mohon pihak berkenaan menyatakan berapakah jumlah rumah mesra rakyat dan PPR yang dirancang untuk dibina untuk dua tahun yang akan datang. Akhir sekali Tuan Di saya ingin menarik perhatian berkenaan dengan isu, isu GST. Hutang kerajaan yang berada pada kadar 53% daripada KDNK negara. Jadi pada dasarnya negara memerlukan suntikan pendapatan yang lebih baik untuk menjana pertumbuhan ekonomi yang lebih tinggi. Cadangan kerajaan untuk melaksanakan GST dengan memasuhkan cukai jualan dan cukai perkhidmatan adalah usaha-usaha kerajaan untuk menghasilkan satu sistem kutipan cukai yang lebih efisien. Saya faham pelaksanaan GST ini bukan sesuatu yang popular tetapi sebagai kerajaan bertanggungjawab melihat keperluan dan kepentingan semua pihak. Kerajaan harus meneruskan juga pelaksanaannya. Dengan pelaksanaan GST, kerajaan dapat menangani banyak kelemahan dalam sistem percukaian yang sedia ada. Sebagai seorang rakyat yang bertanggungjawab, kita mesti menterjemahkan rasa tanggungjawab tersebut dengan menyokong pelaksanaan GST ini. Datuk Yang Dipertua, sesungguhnya bajet 2014 adalah satu bajet yang berani dan berhemah bagi merealisasikan transformasi kerajaan secara keseluruhannya. Dengan itu saya mohon menyokong. Sekian terima kasih. Ya, padang surat. Eh, ah, sorry, kapal. Terima kasih Tuan Yang Dipertua yang saya sanjungi dan hormati. Selamat tengah hari. Wanakam dan salam reformasi. Saya mengambil bagian untuk perbahasan bajet 2014 bagi memartabatkan suara rakyat dalam Dewan Yang Mulia ini. Bajet 2014 ini wajar diperbahaskan dan tidak boleh ditimbang dengan mudah dan dilengih-lengahkan. Malaysia kini mempunyai asas ekonomi yang sedang melemah dan menekan rakyat. Kekayaan yang disalurkan melalui dasar ekonomi baru hanya diraih elitis barisan nasional dan sekutunya. Mereka inilah yang menolak reformasi Apa maksud reformasi Untuk kerajaan barisan nasional Reformasi untuk kerajaan Barisan nasional ber bererti Memberhentikan rompakan Mereka terhadap hasil Kerajaan dan negara Ketika inilah Ketuanan Melayu menjadi Laungan keramat dan talian Ayat bagi memastikan Mereka kekal Namun kerajaan Kerajaan menerjemahkan kelemahan ekonomi hasil rompakan ini ke dalam satu bentuk bajet yang kemudian dipaksa untuk diterima oleh rakyat. Mereka memingirkan kos hidup yang menjadi asas langsung kehidupan. Malah kemudian menyalah, menyalahkan pusingan ekonomi global bagi membebaskan diri mereka daripada dipersalahkan. Defisit fiskal yang disasarkan turun sebanyak 4% tahun ini seakan-akan sukar dicapai. Urus tadbir kerajaan lebih gemar mengurangkan subsidi untuk rakyat di sebalik memengerangi rasuah serta ketirisan yang menjadi punca defisit fiskal yang mencecah 41 kali sejak tahun 41 kali sejak tahun 1970. Ini yang menyebabkan kerajaan sentiasa menganjurkan bajet tambahan Apabila pendapatan tidak dapat menyamai perbelanjaan, sudah tentu defisit defisit fiskal sentiasa berlaku. Perbelanjaan mengurus sesuatu projek lebih tinggi dari anggaran awal, sudah juga pasti terdapatnya pembaziran dan korupsi. Oleh yang demikian saya yakin kerajaan tidak mampu mengurangkan defisit fiskal walaupun disasarkan dikurangkan sehingga 4% berbanding 4.5% mengikut keluaran dalam negara kasar KDNK ini boleh dikatakan tinggi apabila dibandingkan dengan beberapa buah negara lain seperti Indonesia 1.2%, Singapura 1.3%, Korea Selatan 1.5%, Thailand 1.5%, Taiwan 2.3%, Vietnam 2.6%. Ini melalui sumber Bank Dunia pada tahun 2011. So kita memang ketinggalan jauh. Ini boleh dikatakan Pelaksanaan cukai barangan dan perikmatan GST di negara ini akan menyelaraskan kutipan cukai Namun akan membebankan golongan pertengahan dan miskin Pelaksanaan GST memerlukan mekanisme yang terbaik bagi membolehkan golongan pertengahan dan miskin tidak dibebankan apabila dilaksanakan kelak Jika kerajaan benar-benar ikhlas, benar-benar uh, tulus dalam usaha mereka untuk meningkatkan tahap ekonomi negara Mekanisme yang terbaik tuan yang dipertua ialah dengan mengawal ketirisan dan kebocoran pendapatan negara bukan dengan mencekik dan me ya yeah. derita dan menganiaya rakyat semata-matanya. Hmm. Tuan yang dipertua saya ingin uh, sentuh sedikit tentang Kementerian Belia dan Sukan. 200 juta ringgit diperuntukkan untuk menaik taraf dalam melaksanakan pendekatan dua shift di Institut Kebayaran uh, Belia Negara di IKBN uh, antara bidang latihan yang telah dikenal pasti merangkumi otomatif penyelenggaraan marin, kimpalan dan pendawaian elektrik yang mana fahad lebihan uh, 15,000 pelatih IKBN di seluruh negara saya ingin menarik perhatian uh, Tuan Speaker uh, tetapi Perbelanjaan pengurusan dan pembangunan IKBN pada 2014 telah dikurangkan jika dibandingkan dengan tahun 2013. Saya ingin penjelasan mengapa pengurangan ini telah berlaku. Kedua, bagi pembangunan sukan negara pula, 239 juta diperuntukkan untuk meneruskan kecemerlangan sukan. Dalam kata lain, menaik taraf kompleks sukan, program perintis pengenal pastian bakat dan mengilap kemahiran jurulatih tuan yang di speaker yang ini juga perbelanjaan pengurusan pembangunan sukan ini telah dikurangkan sebanyak 8.4 juta iaitu daripada 35.3 juta pada tahun 2013 menurun kepada 26.9 juta pada tahun 2014 iaitu penurunan sebanyak 26%. Saya perlukan penjelasan mengapa pengurangan sebegini berlaku. Saya juga ingin penjelasan dengan izin datu yang dipetua Adakah kerajaan BN ingin bermain politik dalam bidang sukan? Ini jelas apabila belanjawan 2013 amat tinggi tetapi turun mendadak untuk tahun 2014. Adakah belanjawan 2013 untuk sukan hanya semata-mata menarik undi golongan muda? Jika tidak, apakah rasional penurunan bajet 2014 yang begitu ketara? Minta penjelasan. Saya juga ingin menarik perhatian uh, Tuan Speaker mengenai kenyataan akbar dalam dicetak dalam bernama sebelum Perdana Menteri kita mengumumkan bajet pada 25 Oktober tempoh hari. Ini saya petik daripada petikan yang ada di depan saya. Menurut Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar, beliau berharap memperuntuk mendapat peruntukan merusi belanjawan 2014 mampu membiayai Tiga aspek utama yang dititik beratkan oleh Kementerian itu Bagi meneruskan kesinambungan Pembangunan belia dan sukan di negara ini Khairi berkata Tiga aspek berkenaan mencakupi Satu, bidang pendidikan vocational Yang melibatkan transformasi IKBN Dua, tumpuan terhadap pembangunan belia Tiga, menaik taraf kemudahan sukan di seluruh negara Saya ingin tanya soalan ini secara khusus kepada uh, Menteri uh, ke, Kewangan Adakah bajet yang diperuntukkan untuk Kementerian Belia dan Sukan mencakupi ketiga-tiga elemen yang telah diminta oleh Kementerian Belia dan Sukan? Itu soalan saya. Pada waktu yang sama, saya juga ingin menyentuh sikit tentang manifesto Pakatan Rakyat, Belanjawan Pakatan Rakyat yang menitik beratkan Kementerian Belia dan Sukan. Komitmen Pakatan Rakyat adalah seperti Menganjurkan program bimbingan kerjaya untuk belia dan kerjasama antara majikan Dua, menggalakkan semua majikan sektor awam dan swasta untuk menyediakan latihan praktikal dan industri Tiga, menganjurkan program hari kerjaya Peringkat kebangsaan dengan lebih kerap dengan bengkel keusahawanan Yang keempat, menubuhkan pusat pekerjaan di setiap daerah untuk memudahkan penempatan kerja dalam masa jangka masa panjang Yang kelima, memberi kredit mikro sebagai modal benih untuk belia memulakan usaha perniagaan yang berdaya maju. Yang keenam, menawarkan insentif kepada perusahaan kecil dan sederhana untuk mendorong penyertaan pekerjaan belia. Yang ketujuh, menekankan reformasi pendidikan terutama di peringkat pengajian tinggi untuk menghasilkan graduan yang memenuhi keperluan negara dan graduan yang bersedia menghadapi realiti yang diperlukan oleh pasaran. Yang kelapan, 50 juta diperuntukkan untuk melaksanakan langkah-langkah pekerjaan belia untuk mengurangkan kadar pengangguran belia. Dan yang kesembilan, penglibatan Kementerian Belia dan Sukan secara efisien dan efektif dalam penglibatan belia mencegah uh, uh, dalam penglibatan belia uh, dalam kegiatan jenayah dan kongsi gelap dapat dicegah. Ini komitmen pakatan rakyat yang saya nampak dalam uh, bajet uh, Barisan Nasional. So saya menekankan seolah-olah bajet itu tidak memerangi secara menyeluruh. Saya ingin menyentuh Kementerian Kesihatan juga dengan izin uh, Tuan Speaker. Kerajaan mencadangkan pemberian percuma alat bantuan sokongan protesis luaran payudara dan coli khas kepada pesakit payudara. Bantuan ini seperti yang dicadangkan oleh Perdana Menteri meringankan kos membeli alatan tersebut yang bernilai hampir RM1,200. Ini dikatakan akan memanfaatkan lebih 8,000 pesakit kanser payudara Dengan peruntukan hampir 9 juta ringgit, saya terima baik Cadangan ini dan apa-apa cadangan itu Membantu pesakit kanser maupun uh, Sebarang penyakit-penyakit kronik Di negara ini, so saya Membantah sekeras-kerasnya kalau Ada segelintir ahli-ahli uh, yang Berhormat dari barisan nasional yang mengatakan kita Tak menyokong, ada dasar yang kita Menyokong, ada dasar yang kita menolak Namun begitu, walaupun Saya terima baik cadangan itu saya tekankan peruntukan yang diberikan untuk penyakit kanser adalah tidak seimbang dengan bilangan pesakit kanser secara menyeluruh. Ini yang saya tekankan di sini tuan speaker. Saya merasakan Perdana Menteri, kerajaan BN dan juga Kementerian Kesihatan tidak prihatin dengan beban kos perubatan dan rawatan yang sedang ditanggung oleh masyarakat Malaysia yang miskin dan sederhana yang yang membebankan mereka setiap hari. Saya telah mencadangkan pada sesi soalan saya pada 22 Oktober 2013, Tiga hari sebelum pengumuman bajet 2014 oleh Perdana Menteri. Tetapi tidak Perdana Menteri tidak menunjukkan minat dan prihatin beliau terhadap beban pesakit kanser. Itu yang kami sedang tekankan kat sini. Itu yang kami sedang curahkan kat sini. Ya. Saya telah mencadangkan bahawa Lepar. Balagulum. Hmm. Okey okey. Ada ada dua isu lagi yang penting. Uh, Tuan Speaker dengan izin. Okey, saya telah cadangkan satu tabung khas dan juga boleh. Saya juga telah meminta supaya uh, dana diperuntukkan Untuk Majlis Kanser uh, Negara makna supaya dana dapat digunakan oleh mereka tanpa sebarang kekangan. Tetapi isu-isu uh, sebegini tidak diselitkan di dalam budget. Selain daripada itu, Tuan Speaker secara amnya budget 2014 tu Kementerian Kesihatan tidak memadahi. Dan ini menunjukkan kegagalan kerajaan BN dan Perdana Menteri untuk membantu rakyat Maka teras bajet yang kelima Mensejahterakan kehidupan rakyat hanya semata-mata cetak di buku sahaja Tetapi tidak direalisasikan Ada lagi satu isu tentang isu di Parlimen Kapa Ini kena mengena dengan nelayan Nelayan telah dianiayakan Melayu, India maupun China Janji nelayan, janji miskin makin ditekan makin dicekik ini berkenaan dengan salah satu akta yang dikuatkuasakan uh, Akta Perikanan Saya hargai kami di Pakatan Rakyat hargai sebarang undang-undang Tetapi secara khusus di Parlimen KAPA Terutamanya nelayan-nelayan di Pulau Ketam Mengadu ada pendapatan mereka merosot hampir 60% berbanding sebelum ini Yang diminta oleh nelayan di Pulau Ketam ialah Satu sisi dialog dengan uh, Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Ismail Sabri Yaakob Tetapi beliau enggan berjumpa dengan nelayan-nelayan di Pulau Ketam Maupun di kawasan persekitarnya itu sesi dialog Ini menunjukkan satu sikap angkuh dan sombong kerajaan BN Saya ingin memperingatkan Menteri Datuk Ismail Sabri Yaakob Bahawa pada 4 Jun 2013 Beliau sendiri telah berkata Pihak Kementerian Berazam memberi fokus yang lebih serius terhadap program Meningkatkan pendapatan nelayan ini melalui sumber uh, utusan online dan borneo post online Selaras dengan azam ini Saya meminta menteri agar berjumpa dan berdialog Dengan semua lapisan nelayan Supaya isu ini dapat ditangani dengan cara yang terbaik Tuan yang dipertua Dalam pergolongan saya Saya melihat baja 2014 ini Hanyalah satu kosmetik yang dihasilkan Bagi menutup dan mengabui mata serta minda rakyat Tentang apa sebenarnya situasi sebenar ekonomi yang sedang berlaku Saya gariskan beberapa perihal akibat pelaksanaan bajet yang tidak berhati-hati serta culas Yang kemudian akan membawa kesan buruk kepada negara Lingkungan pendapatan dan perbelanjaan ekonomi perlu dilestarikan supaya memperoleh keadaan yang seimbang antara ekonomi rakyat di negara ini Begitu banyak dampak negatif yang ditimbulkan jika kita tidak memperhatikan kesimbangan ekonomi yang digunakan sebagai asas kehidupan. Maka pengurusan kewangan dan ekonomi yang cekap adalah dituntut seiring dengan nilai integriti. Menyelesaikan kemulut ekonomi tidak semudah menukar baju. Menampung long, lompang ekonomi tetapi membuka jurang baru yang lebih ketara. Contoh menaikkan harga minyak, mengurangkan subsidi guna adalah satu langkah yang bukan perlu ketika ini. Yeah. Kerajaan wajib memantau sebarang perbelanjaan tinggi, projek-projek yang melampaui anggaran awal dan menangani ketirisan serta rasuah yang melibatkan pembelian aset oleh kerajaan. Ini adalah lebih baik daripada membebankan rakyat atas kegagalan urus tadbir ekonomi. Rakyat terlalu lama menjadi mangsa, tuan speaker. Dan seharusnya satu pelan ekonomi yang lebih baik dirangka dan berhati-hati bagi mengurangi kesan negatif ini atas kehidupan rakyat Saya mengakhiri dengan memetik kata-kata Abraham Lincoln Presiden US yang ke-16 uh, Dengan izin uh, Tuan Speaker You can fool all the people some of the time And some of the people all the time But you cannot fool all the people all the time Ini nasihat saya kepada Perdana Menteri dan Kerajaan Barisan Nasional Terima kasih Tuan Speaker Saya-saya Nandri Has Salam Reformasi. Ya. Yeah. Uh, di Baran. Terima kasih Datuk Yang Dipertua kerana memberi laluan dan kesempatan kepada saya untuk turut serta membahas uh, bajet 2014 yang telah dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada sisi uh, kali ini. Datuk Yang Dipertua, izinkan saya memetik eh, dan menyampaikan kembali secubis ucapan pada Nama Menteri. Kerajaan amat sedar dan insaf di kalah dunia berdepan dengan risiko ketidaktentuan iklim politik ekonomi global. Jika kita tidak berwaspada dan berjaga-jaga, tempiasnya boleh terpecik kepada kita. Maka kita amat bersyukur kerana negara kita tidak terjebak atau tersirit dalam kancah politik kelaman yang boleh merenapkan negara dan bangsa. Petikan di atas jelas menunjukkan bahawa kerajaan kita amat mencintai keamanan, kedamaian dan juga perpaduan. Namun, ianya amat mendukak citakan kita apabila terdapat sesetengah pihak masih cuba meragut segala kedamaian yang ada di bumi Malaysia ini dengan memperak setengah isu yang seolah-olah tiada penghujungnya. Datu yang dipetua kesempatan ini juga pada 11 Februari 2013 negara telah digemparkan dengan krisis pencerobohan. Pengganas di Lahad Datu bagi tujuan ini kerajaan telah pun mengumumkan yaitu Keselamatan wilayah perairan rakyat Sabah, khususnya di bahagian pantai timur negeri di bawah bayu ini, yaitu mengumumkan kawasan keselamatan khas pantai timur ataupun Eskom. Uh, Dalam pembentangan budget 2014 yang lalu, sebanyak RM75 juta telah diperuntukkan kepada Eskom, manakala untuk keseluruhan peruntukan keselamatan negara kita telah diperuntukkan sebanyak 2.4 bilion. Ya, Ini lebih liberal. Kita sambung pukul 2.30 petang ya. ya. Terima kasih. Mesyuarat ditangguhkan sehingga 2.30 petang.